Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan atas limpah dan rahmat dan jua kita bersama di Taman Haji Seri Muda Saifuddien Bandar Seri Begawan di upacara kemuncak sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam kali ke-28 bagi tahun 1433 Hijrah bersamaan dengan 2012 Masehi. Dan alhamdulillah sudah dengan keadaan cuaca yang mengizinkan ini dapatlah kita berkumpul di Taman Haji Seri Muda Saifuddien Bandar Seri Begawan dalam hari yang cukup gilang gemilang dan juga penuh dengan warna-warni nanti. Dan sudah bercakap mengenai dengan perbarisan dan juga persembahan yang akan diadakan pada hari ini. Bagaimana kalau kita bersama dengan Yang Mulia Tuan Haji Abdul, yaitu penyelaras dalam upacara kemuncak pada hari ini. Silakan Tuan, yang akan bersama dengan kita semua. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tidak tanya Tuan kerana dapat bersama kita dan juga dapat menjayakan di dalam upacara kemuncak Hari Kebangsaan Negara kita Brunei Darussalam bagi tahun ini. Jadinya bolehkah Tuan terangkan mengenai dengan upacara perbarisan dan juga persembahan yang akan diadakan pada hari ini Tuan? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Acara perpenagung Hutan Hari Kebangsaan Negara Darussalam pada tahun ini diadakan dalam pada acara-acaranya, termasuk yang pertama sekali segmen keberangkatan kemudian hamun ya, yaitu kawalan kehormatan oleh Sukan Angkatan Bersenjata Brunei dan Polis Raja Brunei. Segmen kedua ialah acara perbarisan yang akan diikuti oleh sebanyak 122 buah pasukan dan akan diikuti oleh lebih daripada 20,000 orang peserta dari kementerian-kementerian, jabatan-jabatan kerajaan, sektor swasta, sekolah-sekolah, institusi pendidikan tinggi dan sebagainya. Dan segmen seterusnya ialah segmen persembahan padang. Servis sebelum itu bacaan ikrar ramai 28 orang peserta. Mereka bersama ada satu keunikan akan kami buat pada tahun ini. Insyaallah tadi nanti apa keunikannya akan dibuat dalam pembacaan ikrar ini. Seterusnya acara persembahan padang yang akan disertai oleh ramai 7,700 orang peserta. Jadi macam mana dengan corak persembahan yang mungkin dapat dikongsikan oleh Tuan sendiri bagi pengetahuan kepada penonton kita? Silakan Tuan. Corak persembahan padang ini mengambil konsep penggunaan peredup cahaya kereta untuk membuat image-image dalam bentuk image yang menyokong kepada hasrat kepada Yang Mulia. Yang pertama itu menjadikan negara sebagai sebuah negara zikir. Yang kedua untuk mengekalkan kehijauan, alam flora dan fauna dan kestabilan ekonomi petani. Terusnya ialah diversification of economy melalui kegiatan-kegiatan seperti bercocok tanam, kegiatan perikanan dan sebagainya. Yang keempat ialah kenaan dengan keutuhan tenaga petani, sustainability of our energy. Dan akhirnya tadi kami membentuk petani Negara Darussalam yang membuktikan bahawa petani mempunyai sumber daya wilayah yang harus dihormati dan menjadikan petani sebuah negara yang berdaulat dan merdeka. Jadinya mengenai acara perbarisan ini melibatkan bersama dengan angkatan-angkatan bersenjata pun juga pasukan uniform daripada kementerian-kementerian, jabatan-jabatan maupun sekolah-sekolah. Berapa ramai pula yang terlibat di dalam acara persembahan nanti Tuan? Persembahan padang seramai 7,700 orang yang terdiri pada dua kumpulan. Kumpulan pertama adalah kumpulan Kogrom yang akan membentuk image-image berkenaan. Manakala kumpulan kedua daripada kumpulan background yang akan memberikan background kepada persembahan penonton nanti. Ini menggunakan produk cahaya yang mempunyai pelbagai warna, insyaAllah. Jadi Tuan ya, bercakap mengenai dengan persembahan pada hari ini, berapa lamakah latihan yang dilakukan Tuan sebelum acara kemuncak ini diadakan? Alhamdulillah, latihan diadakan di Kementerian Pendidikan dan sekolah-sekolah, agensi swasta dan sebagainya, seminggu sebelum acara, seminggu sebelum rapat penuh. Selepas itu kita mengadakan sekali latihan bersuadu bagi persembahan, dan seterusnya tiga kali rehearsal di Taman Sambutan bersama dengan perbarisan dan sebagainya. Dan bagaimana pula dengan penglibatan mereka Tuan? Seramai 7,700 orang yang akan membuat persembahan ini. Bagaimana dengan suasananya? Alhamdulillah, penyertaan para peserta dalam sambutan pada hari ini, alhamdulillah kita nampak perkembangannya dari hari ke sehari. Walaupun pada hari pertama kita agak chaos sedikit, tapi sudah seakhirnya agak janggal sedikit. Sudah akhirnya kita berjaya untuk membentuk persembahan yang terbaik. Dan alhamdulillah kita juga diserah dengan persembahan oleh Tentera Udara Diraja Brunei melalui persembahan alap-alap, yaitu penerbangan akrobatik di udara. Kita saksikan nanti insyaAllah. Dari segi semangat dan usaha yang ditunjukkan oleh para peserta, saya amat berbangga karena semua peserta menunjukkan semangat yang baik, semangat yang tinggi, patriotisme yang tinggi, sayang diciptakan kepada negara melalui persembahan yang akan ditunjukkan nanti.
dan mungkin penonton kita pun tidak tahu Tuan, apakah istimewanya dalam acara kemuncak sambutan Hari Kebangsaan pada tahun ini jika dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya? Ah, istimewanya Tuan? Pada tahun ini pecahan ikrar akan kita mulakan dengan perbarisan 28 orang pemain hadrah. Ini membawa kembali kepentingan muzik tradisional termasuk sekali hadrah dalam masyarakat kita ini. Dan insya Allah nanti para pecahan ikrar ini akan disertai oleh mereka. Dan mereka akan membuat pecahan ikrar disertai dengan perarakan oleh pasukan hadrah insya Allah. Terima kasih Tuan, dan mudah-mudahanlah apa dapat menjayakan di dalam projek pada masa akan datang Tuan. Terima kasih. Itulah dia tadi udah kita bersama dengan jawatan kuasa tertinggi dalam upacara kemuncak sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam bagi tahun 1433 Hijrah bersama dengan 2012 Masih. Dan insyaallah kita akan melaporkan lagi antara perkembangan sambutan upacara ini apabila kita bersama dengan ikuti satu dokumentari mengenai dengan Hari Kebangsaan kita. Bro, dan sebelum itu kita ikuti dulu promo ini. HST mengucapkan selamat ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-28. Negara terus melangkah berdaya saing tanpa melupakan ciri-ciri kebrunaian. Falsafah negara terus dipupuk sebagai teras kemajuan. Selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-28. Setinggi-tinggi tahniah kepada Kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertua Negara Brunei Darussalam dan seluruh rakyat di tanah air. Daripada pengurusi, ahli-ahli lembaga pengarah, ahli-ahli penasihat syariah, pengarah urusan, pegawai dan kakitangan Bank Islam Brunei Darussalam. Menjelang tahun 2035, negara Brunei Darussalam akan menjadi sebuah negara yang terkenal di seluruh dunia sebagai sebuah negara yang mempunyai rakyat yang berpendidikan dan berkemahiran tinggi. Selaras dengan tema Hari Kebangsaan pada tahun ini, Negaraku Brunei Darussalam. Pengurusi, ahli-ahli lembaga pengarah, pegawai dan kakitangan Telekom Brunei Berhad mengucapkan selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-28. Sambutan Hari Kebangsaan meningkatkan semangat patriotisme, cinta kepada negara dan mentaati raja, memajukan, berkhidmat dengan jujur dan dedikasi, menjaga keamanan dan bersama mempertahankan kedaulatan negara. Selamat Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-28 tahun daripada Hua Ho Department Store dan Hua Ho Agricultural Farm. Mendermalah kepada tamu kemanusiaan Mangsa Ribut Tropika Washi Filipina melalui SMS Brunei Prihatin bermula 1 Februari 2012 hingga 15 Mac 2012. Sumbangkanlah derma auda dengan manaib BANTU diikuti dengan jumlah derma auda sama ada 20, 15, 10, 5 atau 1 ringgit tanpa jarak. Untuk tabung kemanusiaan Mangsa Ribut Tropika Washi Filipina, antar ke 38111 bagi pelanggan DST dan B-Mobile atau melalui web portal. Sumbangan ikhlas auda dapat meringankan penderitaan rakyat Filipina. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, orang yang dermawan itu adalah dekat kepada Allah, dekat kepada syurga, dekat kepada manusia, jauh dari neraka. Orang yang kedekut itu adalah jauh dari Allah, jauh dari syurga, jauh dari manusia, dekat kepada neraka. Orang jahil yang dermawan pula lebih dicintai oleh Allah Azza wa Jalla daripada orang berilmu yang kedekut. Hadis riwayat Imam Al-Tirmizi. Alhamdulillah, para penonton yang dihormati sekalian,
Kembali bersama kita dari Taman Haji Seri Merali Saifuddien Bandar Seri Begawan. Di pertemuan kita hari ini Khamis 25 Rabiul Awal 1433 Hijrah bersama dengan 23 Februari 2012 Masih. Negaraku Brunei Darussalam. Begitulah tema sambutan Hari Kebangsaan kali ke-28 bagi tahun 1433 Hijrah bersamaan dengan 2012 Masih ini. Dan banyak acara-acara akan mengambil tempat pada hari ini, dimulakan dengan perbezaan nanti dan juga acara persembahan yang melibatkan orang-orang kita seperti mana yang diterangkan oleh jawatan kuasa tertinggi sebentar tadi. Dan Auda, pada pagi ini ada banyak saya kongsikan bersama dengan Auda antara atur cara yang akan mengambil tempat pada hari ini, dimulai dengan pukulan hadrah nanti itu mengalulukan kebangkitan ke bawah 5 Hang Mulia Paduka Seri Minda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam tepat pada pukul 8.15 minit pagi. Dan selepas itu pula itu hormat diraja diikuti dengan lagu kebangsaan negara Brunei Darussalam Allah peliharakan Sultan. Kemudian ke bawah 5 Hang Mulia Paduka Seri Minda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam dijunjung berangkat memeriksa pasukan perbarisan kawalan kehormatan. Dan ke bawah 5 Hang Mulia Paduka Seri Minda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam dijunjung berangkat semula ke pentas diraja. Disusuli pula dengan hormat diraja diikuti dengan lagu kebangsaan negara Brunei Darussalam Allah peliharakan Sultan. Dan pasukan-pasukan perbarisan kawalan kehormat keluar Taman Haji Seri Muda Marali Saifuddien diiringi dengan lagu patriotik Hari Kebangsaan negara kita Brunei Darussalam. Sejurus lepas itu, kita sama-sama saksikan perbarisan lalu terdiri daripada pasukan-pasukan beruniform, kementerian-kementerian dan juga jabatan-jabatan di negara kita Brunei Darussalam disusuli oleh daripada pengejian-pengejian tinggi, bahagian pendidikan teknikal dan juga sekolah-sekolah menengah serta persatuan-persatuan di negara kita Brunei Darussalam. Itu adalah antara acara ataupun juga acara yang mengambil tempat di acara perbarisan dan juga persembahan padang sempena dengan sambutan Hari Kebangsaan negara kita Brunei Darussalam. Negaraku Brunei Darussalam. Selepas ini nanti kita kembali bersama. Pembangunan negara merupakan satu proses perjalanan yang panjang dan akan berterusan. Sejak mencapai kemerdekaan 28 tahun, pelbagai kemajuan telah dicapai membolehkan kita rakyat dan penduduk negara Brunei Darussalam meningkatkan lagi kualiti hidup di bumi permai Darussalam. Setiap 2 Februari, negara Brunei Darussalam menyambut dan meraikan ulang tahun Hari Kebangsaan. Ia merupakan satu tarikh yang amat penting dalam kalendar negara kita dan tahun ini 2012 merupakan sambutan ulang tahun ke-28. Konsep negara Melayu Islam Beraja ialah falsafah kenegaraan yang membawa erti negara Brunei Darussalam ialah sebuah negara Melayu yang berpandukan kepada akidah Islam, ahli sunnah wal jamaah, sementara raja atau sultan menjadi pemerintah tertinggi negara. Mengimbas kembali titah ke bawah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzaddin Wad Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddien Sa'dul Khairi Waddin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam sempena menyambut perayaan Jubli Perak Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam pada 23 Februari 2009 Baginda bertitah bahawa hala tuju pembangunan negara telah dibentuk oleh wawasan, pemikiran serta usaha gigih para negarawan dan cendekiawan negara. Titah baginda lagi, almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddien Sa'dul Khairi Waddin adalah contoh seorang negarawan ternama sehingga dikenali sebagai arkitek Brunei moden. Salah satu jasa besar almarhum ialah melancarkan rancangan kemajuan negara 5 tahun yang pertama
pada tahun 1953. Peleburan awal sejumlah 100 juta ringgit adalah merupakan formula yang berupaya mengangkat program pemodanan Brunei dalam skala besar dan skop yang luas. Kesenambungan dari usaha-usaha pembangunan itu telah melakar kemajuan lebih meluas. Ia membawa makna pencapaian lengkap apabila kita juga turut memasuki bidang hubungan antarabangsa. Kemerdekaan yang kita sudah nikmati selama 28 tahun merupakan satu nikmat yang amat besar yang tidak ternilai harganya. Kemerdekaan yang kita capai dengan penuh kesyukuran, kita dapat hadapi dan lalui penghidupan dengan keadaan aman dan sejahtera. Allah Subhanahu wa Ta'ala menghabarkan kegembiraan kepada kita. Jika kita bersyukur, pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala menambah nikmat. Tetapi jika sebaliknya, kita akan diseksa. Sebagaimana dijelaskan dalam surah Ibrahim ayat 7 tafsirnya, dan ingatlah tatkala Tuhanmu berkata, sesungguhnya jika kamu bersyukur, pasti kami, yakni Allah, akan menambah nikmat kepada kamu, dan jika kamu mengingkarinya, yakni nikmatku, maka sesungguhnya azabku sangatlah pedih. Selaku khalifah di bumi permai Darussalam ini, Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Begina Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah mengingatkan dalam apa jua perkara kita jangan melupakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, termasuk ketika menyambut dan merayakan ulang tahun Hari Kebangsaan. Tidakkah kita ingin mengimbas kembali detik bersejarah peristiharan kemerdekaan di mana kita telah membesarkan Allah di dalamnya. Kita telah pun sama-sama melafazkan Allahu Akbar dengan tujuan untuk mendapatkan restu Allah serta keberkatan dan pemeliharaannya juga. Adalah dengan izin serta limpah kurnia Allah Subhanahu wa Ta'ala akan untuk selama-lamanya kekal menjadi sebuah negara Melayu Islam beraja yang merdeka, berdaulat dan demokratik, bersendikan kepada ajaran-ajaran agama Islam menurut ahli sunnah wal jamaah, dan dengan berasaskan keadilan dan amanah dan kebebasan, dan dengan petunjuk serta keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala jua, akan sentiasa berusaha pada memperolehi ketenteraman dan keselamatan, kebajikan serta kebahagiaan bagi rakyat beta, dan demikian juga pemeliharaan perhubungan persahabatan di kalangan antara bangsa atas dasar saling menghormati terhadap kemerdekaan, kedaulatan, persamaan dan keutuhan wilayah bagi semua negara yang bebas dari campur tangan dari luar negeri. Barang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberkati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan negara Brunei kekal selama-lamanya. Amin ya rabbal alamin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Memelihara kemerdekaan itu dengan berpaksikan syukur, negara kita melalui rancangan kemajuan negara telah dapat mengendalikan pelbagai kemajuan di semua bidang. Semua ini amatlah diperlukan dan sangat penting bagi kesejahteraan rakyat dan penduduk negara ini, yang mana sebahagian besar ekonomi negara kita bergantung kepada hasil minyak dan gas. Sebagai tanda kita bersyukur di atas nikmat yang luas dikurniakan Allah Subhanahu wa taala kepada negara kita, kita sepatutnya menghargai nilai pembangunan dan kemajuan negara ini dengan mengubah sikap berjimat cermat dan sederhana bagi mengelakkan pembaziran dan penyalahgunaan. Perkara ini antara yang terkandung dalam titah kebawahduli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam sempena menyambut ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam yang ke-27 tahun lepas. Di antaranya, kita sekarang dalam langkah membudayakan amalan berjimat cermat dan berbelanja menurut kemampuan sebagai salah satu usaha ke arah mengatur kewangan kita melalui perancangan kewangan atau financial planning. Tujuan yang tersirat ialah untuk melakar perubahan sikap dan mentaliti menyeluruh supaya rakyat terbiasa dengan cara sederhana serta tahu pula menghargai nilai. Misalnya, dalam menghargai subsidi kerajaan, kita perlu bersikap dan berfikiran seimbang dengan berterima kasih di samping pandai memanfaatkannya melalui amalan mengelakkan pembaziran dan penyalahgunaan. Ini meliputi semua jenis subsidi, terutama keperluan-keperluan utama seperti perubatan, pendidikan, jalan raya serta juga komoditi asasi seperti perumahan, air, elektrik, minyak, beras dan gula. Keamanan dan kesejahteraan yang kita raih sejak kemerdekaan tahun 1984, taraf hidup rakyat terus dipertingkatkan. Selain skim pendidikan dan kesihatan secara percuma mendapat keutamaan dalam rancangan kemajuan negara, skim perumahan juga menjadi keutamaan dan perhatian demi meningkatkan mutu kehidupan dan kesejahteraan rakyat yang tidak mempunyai tanah. Berbagai usaha dan perancangan dibuat bagi memastikan program perumahan akan terus berkembang untuk memenuhi kehendak keperluan orang ramai sungguh pun menghadapi pelbagai cabaran. Melalui rancangan perumahan negara dan skim tanah kurnia rakyat jati, Kerajaan Kebawahduli Yang Maha Mulia telah berupaya menempatkan perkampungan yang berskala besar, luas, teratur dan bersistematik di seluruh negara. Dalam rancangan kemajuan negara yakni RKN 2007 hingga 2012, kerajaan memperuntukkan sejumlah 1,555.7 juta ringgit Brunei bagi perumahan negara. Ia adalah bagi pembinaan sekitar 9,300 unit perumahan, kerja tanah, kerja penyediaan infrastruktur asas dan memajukan kawasan perumahan baru.
Pembinaan sekitar 9.300 unit perumahan akan dilaksanakan di 11 buah kawasan yang mana sebahagian dari kerja tanah dan penyediaan infrastruktur asas telah siap. Sejumlah 717 hektar akan dimajukan sebagai kawasan perumahan baru dalam 6 kawasan. Dengan rahmat Allah dari nikmat yang dikurniakan di bumi permai Darussalam ini, melalui skim perumahan negara yang telah menjangkau usianya 50 tahun itu, Kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia telah bermurah hati dengan membayar balik yang begitu murah dalam tempoh 20 ke 30 tahun. Lebih dari itu lagi, di bumi permai Darussalam ini, cukai pendapatan tidak pernah diwujudkan. Pendek kata, semua lapisan rakyat dapat menikmati hasil mahsul negara dan kesejahteraan terus terjamin. InsyaAllah. Biar jasad bertabur, berjuang jangan mundur, namamu kian masyur. Biar jasad bertabur, berjuang jangan mundur, namamu kian masyur. Sumbangkan bakti kita semua, bersatu teguh penuh setia tanah air. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas limpah dan rahmat ya jua. Kita bersama kembali di Taman Haji Seri Muda Marali Saifuddien, Bandar Seri Begawan. Hari cukup bersejarah di negara kita Brunei Darussalam yang jatuhnya pada hari ini, 29 Rabiul Awal 1433 Hijrah bersamaan dengan 23 Februari 2012 Masihi. Dan alhamdulillah di Taman Haji Seri Muda Marali Saifuddien Bandar Seri Begawan berhimpunnya di upacara kemuncak sambutan Hari Kebangsaan Negara kita Brunei Darussalam kali ke-28 dengan temanya pada tahun ini Negaraku Brunei Darussalam. Dan noda setiap 23 Februari negara bumi bertuah ini akan meraikan sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam. Dan kita selaku rakyat dan penduduk negara ini seharusnya bersyukur dengan keamanan dan kesejahteraan negara Brunei Darussalam di bawah pimpinan Kebawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Muda Sultan Haji Hasan Al-Bulkiyah Muizzaddin Wad Daulah Ibnil Marhum Sultan Haji Umar Ali Sultan Umar Ali Saifuddien Saadul Khairuddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dengan di bawah pimpinan baginda negara Brunei Darussalam berada dalam keadaan aman dan sejahtera di bawah perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah yang dapat anda saksikan sebentar tadi, sebagian daripada penonton-penonton sudah pun memenuhi di ruang legar yang tepat dikhaskan di Taman Haji Seri Muda Marali Saifuddien Bandar Seri Begawan ini dengan keadaan cuaca yang mengizinkan. Dan alhamdulillah yang dapat anda saksikan pada ketika ini di tengah-tengah Taman Haji Seri Muda Marali Saifuddien ini, pasukan-pasukan beruniform terdiri daripada angkatan bersenjata Diraja Brunei dan juga polis Diraja Brunei bersiap sedia untuk masuk ke taman ataupun juga ke tengah padang ini. Dan
Inilah yang kita saat yang kita nanti-nantikan dan juga saat yang cukup mengembirakan bagi kita di negara Brunei Darussalam dengan usianya 28 tahun negara kita Brunei Darussalam sama-sama menyambut dan juga menyemarakkan lagi sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam. Dan jika kita imbas kembali pada 28 tahun yang lalu, di taman inilah hari yang cukup bersejarah di negara kita Brunei Darussalam bagi sama-sama menyambut Hari Kemerdekaan dengan lafaz Allahu Akbar dan menandakan kita berada di bawah naungan Allah Subhanahu wa taala dan juga mengharapkan keridaan Allah Subhanahu wa taala jua dengan lindungannya jua di bawah agama Islam yang suci lagi murni. Sesuailah dengan konsep kita, falsafah negara kita Melayu Islam Beraja. Melayu sebagai ketemadunan ataupun juga sebagai falsafah kita orang-orang Melayu dan juga bangsa Melayu yang cemerlang di muka bumi ini dan juga Islam sebagai agama pegangan kita dan juga beraja sebagai pemerintahan kita yang amat kita hormati sekali. Dan alhamdulillah, audio penonton yang dihormati sekalian, dalam upacara kemuncak sambutan Hari Kebangsaan Negara kita Brunei Darussalam bagi tahun 1433 Hijrah bersamaan dengan 2012 masa ini, jika kita imbas mengenai dengan negaraku Brunei Darussalam, tema ini digunakan selama 5 tahun berturut-turut bagi sama-sama mengingatkan kepada kita, kita sebagai negara Brunei Darussalam hendaklah mempunyai sifat-sifat patriotik dan juga mempunyai semangat kenegaraan untuk mempertahankan negara kita Brunei Darussalam ini. Negaraku Brunei Darussalam mengenai dengan tema ini, iaitu masyarakat atau juga kelompok sosial yang menduduki wilayah tertentu yang mempunyai sistem pemerintahan politik dan kedaulatannya sendiri untuk menentukan arah tujuan kebangsaannya, dan juga wilayah yang mempunyai sempadan geografi dan juga politik yang terletak di bawah kekuasaan kerajaan, yakni pemerintah tertentu, iaitu negara Brunei Darussalam. Dan oleh tema ini menekankan rasa kepunyaan rakyat terhadap negara di samping memperlihatkan suatu pengakuan bahawa negara Brunei Darussalam adalah negara kita, dan rasa kepunyaan terhadap negara merangkumi seluruh yang berhubung dengan negara, termasuklah pemimpinnya, kerajaannya, perlembagaannya, undang-undangnya, warisan budayanya, khazanahnya dan falsafahnya. Oleh itu, dengan pengakuan baginda negara ini adalah negara kita dan setiap milik negara kita ini akan merasakan milik kita juga. Dan maka adalah menjadi tanggungjawab kita semua sebagai rakyat negara ini untuk mentaati raja, mengamalkan ajaran agama Islam sebagai cara hidup, memelihara warisan budaya, memelihara dan mempertahankan kedaulatan, menghormati perlembagaan, mematuhi undang-undang, memelihara kestabilan politik, meningkatkan kemajuan ekonomi, menaik tarafkan dalam sosial penduduk kita dan juga menjaga maruah, menjaga imej, mengamalkan dan menghayati falsafah, menjaga keamanan dan kesejahteraan, serta mengekalkan kesepaduan dan keharmonian. Tema ini mengajak semua rakyat negara ini tanpa mengira umur, keturunan, pangkat, bangsa dan agama bagi sama-sama menunaikan tanggungjawab di atas agar negara ini akan sentiasa aman, sejahtera dan makmur serta kekal sebagai sebuah negara Melayu Islam Beraja dan juga negara zikir. Baiklah, audio penonton yang dihormati sekalian, pada ketika ini audio yang dapat audio saksikan, pasukan-pasukan uniform terdiri daripada angkatan bersenjata di Raja Brunei dan juga polis di Raja Brunei baru saja masuk ke Taman Haji Serbuda Marali Saifuddien Bandar Seri Begawan bagi upacara kita pada hari ini. Dan juga audio akan dapat menyaksikan juga di dalam perbarisan lalu di depan Kebuah di Lima Hamulia Paduka Seri Minda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam terdiri daripada pasukan-pasukan beruniform nanti akan dapat audio ikuti dan juga mewakili daripada kementerian-kementerian dan juga jabatan-jabatan kerajaan, institusi pengajian tinggi, institusi teknik vocational dan juga teknikal, sekolah menengah dan juga persatuan-persatuan bukan kerajaan yang turut sama di dalam upacara perbarisan nanti sepanjang audio mengikuti bersama kami di Taman Haji Seremuda Marali Saifuddien Bandar Seri Begawan ini. Dan Oda bercakap mengenai dengan angkatan bersenjata di Raja Brunei dan juga polis di Raja Brunei yang pada ketika ini berdiri tegak dan juga segak di Taman Haji Seremuda Marali Saifuddien ini dengan pakaian yang tersergam indah. Inilah yang dapat digambarkan kita mempunyai ketahanan dalam sama-sama mempertahankan negara kita Brunei Darussalam yang dapat di bawah pemerintahan Kebuah di Lima Hamulia Paduka Seri Minda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam.
Dan auda penonton yang dihormati sekalian, bercakap mengenai dengan angkatan bersenjata di Raja Brunei ini yang telah menjangkau usia 50 tahun, terus memikul tanggungjawab yang mencabar dalam merangka strategi memelihara kedaulatan negara dan menjangka kestabilan politik dan memperkukuhkan keupayaan pertahanan negara Brunei Darussalam. Selain bertindak sebagai tulang belakang pertahanan negara, angkatan bersenjata di Raja Brunei juga memberi sumbangan dengan melibatkan diri mengawal keamanan dan juga keselamatan antarabangsa menerusi misi-misi pengaman dan juga kemanusiaan luar negara di bawah panji-panji Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Dan perkembangan dan kemajuan yang membanggakan ini membuktikan usaha angkatan bersenjata di Raja Brunei untuk maju ke hadapan dengan menempatkan dirinya setara dengan negara-negara lain. Kebawah Duli Maha Mulia, Perduka Seri Muda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam selaku Menteri Pertahanan dan Pemerintah Tertinggi Angkatan Bersenjata di Raja Brunei semasa bertitah sempena sambutan ulang tahun Angkatan Bersenjata di Raja Brunei ke-50 menekankan perlunya Kementerian Pertahanan dan Angkatan Bersenjata di Raja Brunei setiap bersiap siaga dan memastikan keupayaan sentiasa relevan dengan cabaran-cabaran semasa dengan mengatur semua persediaan dan merancang untuk kepentingan negara mencakupi soal-soal perhubungan antara bangsa, keselamatan sejagat, perdagangan dan juga alam sekitar seumpamanya. Dan dapat anda saksikan pada ketika ini sebagian daripada penonton-penonton sudah pun bersiap sedia yang telah pun di tempat yang dikhaskan bagi penonton-penonton bagi sama-sama menyaksikan dalam upacara perbarisan sempena dengan sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam bagi tahun 1433 Hijrah bersamaan dengan 2011 semasa pada pagi ini dan juga alhamdulillah acara keagamaan baru saja diadakan malam semalam dalam upacara membaca surah Yasin, tahlil dan juga doa selamat bagi mendatangkan kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala, menandakan kesyukuran kita berada di bawah negara Brunei Darussalam ini dalam keadaan aman, sentosa dan juga memohon perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah yang dapat kita banggakan. Kita rasa berbangga apabila kita bernaung di bawah pemerintah Kebawah Duli Maha Mulia dan juga di negara kita Brunei Darussalam dalam keadaan aman, sentosa, sejahtera. Mereka sama-sama turut mempertahankan dan juga memperjuangkan syiar Islam di bumi Brunei Darussalam ini. Alhamdulillah yang dapat anda saksikan dalam suasananya di Bandar Seri Begawan, cuacanya yang begitu cerah dan mudah-mudahanlah akan menambah cerah lagi dalam sambutan Hari Kebangsaan Negara kita Brunei Darussalam. Inilah yang kita harapkan dan juga akan dapat berterusan memajukan negara kita dalam faktor ekonomi, kebudayaan, kemasyarakatan, pendidikan dan juga sebagainya. Sebagaimana yang kita harapkan di negara kita Brunei Darussalam, mengharapkan belia-belia kita ini cergas dan juga mempunyai kepintaran serta mempunyai ketangkasan dalam sama-sama mempertahankan negara kita Brunei Darussalam serta dengan mempersiapkan ilmu pengetahuan dalam kemahiran dan juga sebagainya. Inilah yang sering ditekankan oleh Kerajaan Kebawah Duli Maha Mulia untuk sama-sama memperjuangkan lagi dan juga mempertapatkan lagi ekonomi di negara kita Brunei Darussalam. Alhamdulillah pada ketika ini pasukan-pasukan beruniform terdiri daripada angkatan bersenjata di Raja Brunei, polis di Raja Brunei, daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat, Jabatan Penjara, Jabatan Kastam dan Akses Negara dan Akses Diraja dapat berkumpul pada ketika ini untuk bersiap sedia di dalam perbarisan lalu di hadapan Kebawahan Duli Maha Mulia, Perduka Seri Muda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Dan saya pun cukup berbangga juga dengan penglibatan orang-orang kita yang sejak subuh tadi lagi sudah bersiap sedia memenuhi di Bandar Seri Begawan ini untuk sama-sama memeriahkan suasananya dan juga menaiktarafkan lagi usia 28 tahun Hari Kebangsaan Negara kita Brunei Darussalam. Dan sebagian daripada pengunjung dan juga penonton ada yang berdiri di luar pagar bagi sekadar untuk sama-sama menyaksikan antara persembahan yang akan diraikan pada pagi ini. Dan sebagian daripada jurugambar dan juga wartawan daripada wartawan tempatan dan juga luar negara sama-sama mengambil kesempatan merakamkan peristiwa yang cukup bersejarah di negara kita ini. Dan inilah sebagian daripada penduduk-penduduk di negara Brunei Darussalam walaupun dalam keadaan yang
yang panas. Mereka cukup cukup berbangga juga dengan penglibatan mereka ini dan juga tidak lekang dan tidak berundur diri untuk duduk di tempat yang dikhaskan. Inilah yang kita mahukan, yang kita kehendaki, semangat daripada orang-orang kita di negara kita Brunei Darussalam ini untuk terus maju dengan cabaran-cabaran yang melanda di negara kita Brunei Darussalam. Dan yang dapat anda saksikan pada ketika ini yang digambarkan di jalan-jalan raya bersiap sedia daripada pasukan-pasukan beruniform dan juga daripada kementerian-kementerian dan juga jabatan-jabatan kerajaan untuk sama-sama berhimpun dan juga berbaris bagi memulakan perbarisan Hari Kebangsaan Negara kita Brunei Darussalam pada pagi ini nanti. Negaraku Brunei Darussalam, itulah tema sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam yang digunakan selama 5 tahun berturut-turut dan termasuk pada tahun ini kali ke-28 bagi tahun 1433 Hijrah bersamaan dengan 2012 Masihi. Dan alhamdulillah pasukan-pasukan beruniform berdiri tegak pada ketika ini dengan memegang bendera negara Brunei Darussalam, bendera yang mewarnai di padang Haji Sambutan Saifuddien ini nanti merah, kuning, hitam dan putih. Begitulah warna bendera yang cukup membanggakan kita yang dibawa untuk mempertahankan di bumi Brunei Darussalam. Sebagaimana yang terkandung di dalam falsafah Arab di bendera dalam bendera negara Darussalam, ada Ibnul Muhsinun Nabil Huda sentiasa membuat petunjuk dengan kerana Allah Subhanahu wa taala, hidayah Allah Subhanahu wa taala. Kita mengharapkan negara kita ini terus maju dan juga terus bergerak pantas dengan berlandaskan ajaran Islam. Dan selain daripada itu ada pada ketika ini sebagai daripada paramedik daripada Kementerian Kesihatan bersiap sedia juga melibatkan diri dalam upacara sebegini rupa untuk sama-sama bersiap sedia bagi mereka yang memerlukan rawatan dan juga sebagainya. Dalam erti kata lain, semua kementerian-kementerian dan juga jabatan-jabatan kerajaan seiring dan juga bergerak maju bagi sama-sama dalam sama-sama memeriahkan lagi dan juga menyemarakkan sambutan Hari Kebangsaan Negara kita Brunei Darussalam. Dan juga di Taman Haji Sermudo Marali Saifuddien inilah tempat yang sering diadakan bagi perhimpunan sebegini rupa dengan kita akan sama-sama menyaksikan nanti dalam upacara tersebut dan diakhiri dengan persembahan padang menghimpunkan seperti mana yang dikatakan oleh Urustia ataupun juga jawatan kuasa tertinggi tadi, menghimpunkan seramai 7,700 orang yang akan membuat persembahan padang terdiri pada pegawai kekitaan kerajaan dan juga pasukan-pasukan bukan kerajaan serta pelajar-pelajar daripada pengajian tinggi institut teknikal dan juga vocational serta sekolah-sekolah menengah. Dan inilah yang kita harapkan untuk sama-sama yang apa kata orang dalam penglibatan bersama dengan remaja-remaja yang di dalam usia ataupun juga berlatar belakangkan pada ketika ini di alam persekolahan, mereka turut sama-sama juga dalam pada tanggal 23 Februari ini bagi kali ke-28 bagi sama-sama memeriahkan suasana ini. Dan juga mereka sempat berhimpun dan juga membuat persiapan lebih awal lagi sebelum upacara perbarisan lalu di hadapan kebun di Maha Mulia dalam upacara Hari Kebangsaan pada tahun ini bagi tahun 1433 Hijrah bersamaan dengan 2012 Masihi. Dan ada menyentuh mengenai dengan logo Hari Kebangsaan Negara kita Brunei Darussalam dengan temanya itu Negara Brunei Darussalam yang dapat kita berikan ataupun juga yang dapat kita kongsikan mengenai dengan logo Hari Kebangsaan. Ia direka bentuk khas oleh Awang Haji Isa bin Haji Kula, iaitu Pegawai Perhubungan Awam Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Dan juga logo keseluruhan ini ialah bentuk kupu-kupu. Jika kita pernah melihat dan juga menyaksikan sendiri mengenai dengan logo ini, itu logo keseluruhan ini ialah berbentuk kupu-kupu yang diolah oleh angka 28 yang membawa maksud 28 tahun kemerdekaan negara Brunei Darussalam. Dan kupu-kupu mula melambangkan yang melambangkan alam flora dan juga fauna yang perlu dikawal dan dipelihara daripada sebarang pencemaran dan juga kemusnahan agar kita hidup aman, sihat dan sempurna. Dan juga di dalam logo tersebut
mengandungi warna hijau yang bercampur putih dan coklat, melambangkan keadaan alam dan isi kandungannya termasuk pokok-pokok dan hidupan liar bebas menghirup udara bersih yang tidak tercemar. Manakala auda empat bulatan sayap kupu-kupu bermaksud empat daerah yang terdapat di negara Brunei Darussalam, mengandungi empat daerah iaitu daerah Bunyi Muara, daerah Belai, Tutong dan juga Temburong, dan berlatarkan ataupun juga berlakarkan huruf Jawi, negaraku, negara Brunei, negaraku Brunei Darussalam, iaitu tema sambutan hari kebangsaan bagi tahun ini, iaitu huruf Jawi yang melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi negara, mendukung usaha untuk menjadikan negara Brunei Darussalam sebagai negara zikir, serta panji-panji sebagai lambang bernegara yang berdaulat dan berwarna kuning membawa maksud sistem pemerintahan beraja yang diwarisi, dan raja sebagai ketua negara dan ketua agama, yakni ulil amri yang perlu ditaati oleh sekalian rakyat dan penduduk dan juga penduduk tanpa berbelah bahagi. Dan juga warna biru membawa maksud laut sebagai sumber makanan dan mata pencarian yang perlu dijaga, dikawal dan dipelihara daripada sebarang kerosakan dan pencemaran. Itulah auda antara huraian-huraian yang lebih terperinci lagi mengenai dengan logo bagi negara kita Brunei Darussalam, sambutan Hari Kebangsaan kali ke-28 bagi tahun 1433 Hijrah bersamaan dengan 2012 Masehi. Jika kita lihat, ia cukup unik sekali dengan apa digambarkan bersama dengan alam flora dan juga fauna, dan juga berbentuk seekor kupu-kupu yang melambangkan kita hidup dikelilingi oleh alam flora dan juga fauna. Inilah yang dapat digambarkan di negara kita Brunei Darussalam dengan temanya, bersesuaian dengan tema yang sambutan hari negara kita, hari kebangsaan negara kita Brunei Darussalam, iaitu negaraku Brunei Darussalam. InsyaAllah Huda, kita masih lagi menantikan keberangkatan ke bawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Minda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dan Kerabat Diraja untuk sama-sama menyaksikan dan juga melihat sendiri untuk perbarisan lalu dan juga persembahan Hari Kebangsaan kita bagi tahun 1433 Hijrah bersamaan dengan 2012 Masehi pada tahun ini. Dan alhamdulillah, angkatan bersenjata Diraja Brunei dan juga pasukan polis Diraja Brunei bersiap sedia, sudah pun bersiap sedia di tengah-tengah Taman Haji Seri Muda Merali Saifuddien Bandar Seri Begawan ini untuk menantikan ketibaan ke bawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Minda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ini. Dan yang dapat disaksikan juga dikelilingi oleh Taman Haji Seri Muda Merali Saifuddien Bandar Seri Begawan, itu bangunan-bangunan kerajaan dan juga bangunan-bangunan pihak swasta yang sama-sama menerajui dan juga sama-sama memperkembangkan lagi dalam ekonomi negara kita Brunei Darussalam. Dan alhamdulillah, penglibatan daripada bank-bank Islam di negara kita Brunei Darussalam akan dapat meningkatkan lagi mutu ekonomi negara kita, dan inilah yang kita harapkan untuk kita menjadi seorang pengusaha yang lebih cemerlang seperti mana yang dihasratkan oleh Kerajaan ke bawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Minda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dalam usianya yang matang pada ketika ini, iaitu 28 tahun sambutan Hari Kebangsaan negara kita. Dan auda penonton yang dihormati sekalian, insyaAllah auda, di dalam acara perbarisan nanti melibatkan dalam upacara perbarisan dan juga persembahan nanti melibatkan hampir daripada 20,000 orang yang akan berhimpun di Bandar Seri Begawan ini, sama ada dalam acara perbarisan dan juga acara persembahan padang di sempena dengan sambutan Hari Kebangsaan ini, dan juga melibatkan bersama dengan tema pada tahun ini itu negaraku Brunei Darussalam dengan persembahan padang yang berbentuk image grafik yang akan mereka persembahankan nanti. Dan akan dapat anda saksikan selepas upacara perbarisan nanti yang melibatkan di dalam 120 pasukan. 120 pasukan mengandungi daripada dimulai dengan pembawaan bendera besar oleh Angkatan Bersenjata Diraja Brunei, dan selepas itu nanti pembaca-pembaca ikrar dan daripada kementerian-kementerian serta jabatan-jabatan kerajaan dan juga pengajian tertinggi serta dalam institusi pendidikan teknikal dan juga vokasional. Dan dapat anda saksikan pada ketika ini pelajar-pelajar sekolah sedang mengibarkan di tepi jalan, mengibarkan bendera negara Brunei Darussalam menyambut
Keberangkatan ke Bahru Lima Maha Mulia Paduka Seri Minda Sultan Haji Hasan Al-Bulkiah Muizzuddin Wad Daulah, Ibn Marhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddien Sa'adul Khairi Waddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dan kerabat diraja, diiringi dengan pukulan hadrah mengalulukan keberangkatan ke Bahru Lima Yang Maha Mulia. Alhamdulillah, auda penonton yang dihormati sekalian di Taman Haji Sermuda Merali Saifuddien Bandar Seri Begawan, baru saja diumumkan keberangkatan ke Bawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Minda Sultan Haji Hasan Al-Bulkiah Muizzuddin Wad Daulah, Ibn Marhum Sultan Haji Merali Saifuddien Sa'adul Khairi Waddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dan kerabat diraja. Alhamdulillah, Auda, inilah saat yang dinanti-nantikan apabila kita pun duduk di negara kita Brunei Darussalam, menatap wajah raja yang kita cintai ke Bawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Minda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Alhamdulillah, ada penonton yang dihormati sekalian, baru saja lagu kebangsaan negara Brunei Darussalam dilafazkan bersama Allah Peliharakan Sultan, dan pada ketika ini
InsyaAllah ada di Taman Haji Seri Muda Saifuddien Bandar Seri Begawan dalam upacara sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam dalam suasana yang mengizinkan inilah yang kita mahukan dan juga terhendaki mempunyai negara yang aman sentosa dan juga cemerlang dengan usianya 28 tahun sambutan Hari Kebangsaan Negara kita Brunei Darussalam. Dan ada kita masih lagi bersama secara langsung dari Taman Haji Seri Muda Marali ini bagi upacara kemuncak sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam kali ke-28 bagi tahun 1433 Hijrah bersamaan dengan 2012 Masihi. Ampun 2024. Dan alhamdulillah kabar dari Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam Polisi dijunjung berangkat bagi memeriksa pasukan perbarisan kawalan kehormatan bersama dengan angkatan bersenjata Diraja Brunei dan juga polis Diraja Brunei. Dan sudah dengan adanya kewujudan anggota angkatan bersenjata Diraja Brunei yang profesional dan juga berkemampuan menjadi benteng utama kepada pertahanan negara Brunei Darussalam yang dicintai, dan mereka mempunyai tugas dan juga yang sangat murni dalam mempertahankan negara daripada apa jua gejala yang boleh menggugat keamanan dan kedaulatan negara. Di samping mempunyai nilai-nilai kerohanian yang murni, angkatan bersenjata Diraja Brunei dan juga polis Diraja Brunei merupakan satu angkatan yang terlatih dan juga cekap dan bersiplin sehingga rakyat dan juga penduduk bersama-sama meresai dan menikmati kemakmuran dan kesejahteraan sehingga ke hari ini. Dan kita perlu bersyukur dengan kemantapan angkatan bersenjata Diraja Brunei dan juga polis Diraja Brunei telah diteraskan profesionalisme ia dalam jurusan masing-masing membantu memacu keamanan negara Brunei Darussalam secara berterusan. Dan alhamdulillah pada ketika ini sudah kebahagiaan Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bulkiyah Muizzaddin Waddaulah Ibn Al-Marhum Sultan Haji Marali Saifuddien Sa'adul Khairwaddin Sultan dan Di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dijunjung berangkat semula ke pentas diraja. Dan order penonton. Ampun, beri ampun. Hamba Baju Sampatek, Junung Anugraha, Pemeriksaan Kolam Kehormatan, yang akan tugas seterusnya. Ampun, beri ampun. Dan berangkat sama Oda pada pagi ini Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muntri Billah Ibni Kebah Duli Maha Mulia Paduka Seri Minda Sultan Haji Hasan Al-Bulkiyah Muizzaddin Waddaulah dan Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Perdana Wazir Sahibul Himah Wal Wakar Pengiran Muda Muhammad Bulkiyah.
Di Taman Haji Serbuda Merali Saifuddien Bandar Seri Begawan ini berhimpunnya di dalam upacara kemuncak sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam jatuhnya pada hari ini 23 Februari 2012 Masehi. Dan perhimpunan terbesar ini melibatkan lebih kurang 20,000 peserta pada perhimpunan lalu nanti meliputi komposisi 120 pasukan terdiri pada pembawa bendera kebangsaan, pembaca ikrar nanti dan juga angkatan bersenjata Diraja Brunei, pasukan polis Diraja Brunei, pasukan-pasukan berpakaian seragam, kementerian-kementerian dan jabatan-jabatan kerajaan, pasukan istimewa, daerah-daerah, sektor swasta, institusi pengajian tinggi, maktab-maktab, sekolah-sekolah, pertubuhan-pertubuhan awam dan persatuan-persatuan termasuk warga asing. Selain itu melibatkan juga seramai 7,700 peserta yang akan terlibat di dalam upacara padang ataupun juga acara padang nanti. Dan pada ketika ini, audio penonton yang dihormati sekalian, pasukan-pasukan uniform daripada Angkatan Bersenjata Diraja Brunei dan juga Polis Diraja Brunei keluar bagi meninggalkan Taman Haji Serbuda Merali Saifuddien nanti. Dan juga selepas itu nanti sejurus lepas ini, perbarisan lalu dan juga persembahan akan dapat audio saksikan di sepanjang upacara kemuncak sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam kali ke-28 bagi tahun ini. Dengan tema sambutan pada tahun ini itu, negaraku Brunei Darussalam seperti juga tahun lalu menekankan rasa kepunyaan rakyat terhadap negara di samping memperlihatkan suatu pengakuan bahawa negara Brunei Darussalam adalah negara kita. Dan oleh negara Brunei Darussalam, kita selaku rakyat dan juga penduduk di negara ini amat beruntung dan bertuah sekali kerana dalam masa 28 tahun telah mencapai kemerdekaan sejak daripada 1 Januari 1984. Dan kita telah mencapai beberapa kejayaan cemerlang yang sekaligus telah berjaya melonjakkan bumi negara Brunei Darussalam ke puncak kegemilangan yang terbilang melalui landscape kestabilan politik, ekonomi yang kukuh dan corak kepimpinan yang cemerlang telah membolehkan bangsa kita sejajar dengan masyarakat antarabangsa dan negara kita terus dapat berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah dengan negara-negara antarabangsa yang lain. Dan ini adalah sebahagian daripada pelancong-pelancong yang tidak melepaskan peluang untuk sama-sama merakamkan kenangan yang manis dan juga bersama dengan mereka ini dalam upacara kemuncak Hari Kebangsaan Negara kita Brunei Darussalam di Taman Haji Serbuda Merali Saifuddien Bandar Seri Begawan. Dan inilah walaupun dalam keadaan cuaca yang sebegini rupa, mereka tidak lekang juga untuk sama-sama memeriahkan suasana sebegini rupa dan sebahagian daripada jurugambar-jurugambar yang telah pun dikhaskan di bahagian media bagi sama-sama merakamkan antara kenangan-kenangan ataupun juga foto-foto menarik sepanjang acara ini diadakan upacara kemuncak sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam. Dan sudah berangkat sama di upacara ini Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah Ibni Kebawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Sultan Haji Hasan Abdullah Muizzuddin Waddaulah. Ampun beribu-ribu ampun. Acara sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-28 tahun 2012 dengan tema Negaraku Brunei Darussalam diteruskan dengan perbarisan lalu. Sejumlah 122 pasukan mengambil bahagian dengan lebih kurang 21,000 orang peserta sama-sama menyertai sambutan nasional ini sebagai satu penzahiran rasa cinta kepada negara sesuai dengan kedudukan kita sebagai rakyat yang perlu mencintai negara.
ungkapan negaraku Brunei Darussalam bukan hanya sekadar pengucapan, malah ia lebih jauh lagi hingga kasanubari yang mesti disertai dengan azam, yaitu ingin berbakti kepada negara dengan cara mencurahkan segala potensi, ilmu, kemahiran dan kepakaran yang ada agar visi negara Brunei Darussalam 2035 akan tercapai. Sempatkanlah pengakuan dan azam ini sebagai satu agenda pribadi setiap individu yang mengaku dirinya rakyat negara ini. Acara perbarisan lalu didahului oleh pasukan pembawa bendera negara berukuran besar dengan keramaian 31 orang, diketuai oleh 740 Kapten Izan Sazali bin Haji Osman. Bendera negara, lambang kedaulatan bangsa, mengugah semangat merdeka, berbangsa dan bernegara. Seterusnya, pasukan penceragam serunai dan tambur Batalion ketiga Tentera Darat Diraja Brunei seramai 25 anggota berpakaian istiadat diketuai oleh 9794 Pegawai Waran 2 Muhammad Hartini Haji Haris. Seterusnya ialah pembarisan bendera Brunei Darussalam dan bendera logo. Pasukan ini diketuai oleh 804 Kapten Khairul Azmi bin Awang Haji Muhyiddin dengan keramaian 101 orang peserta. Bendera negara sebagai lambang kedaulatan negara dan bangsa sentiasa membuat kebajikan dengan petunjuk Allah. Begitulah slogan bendera kita yang mencernakan ciri negara ini sebagai negara zikir. Pasukan pertama berjalan lalu sempena Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ialah Angkatan Bersenjata Diraja Brunei yang berjumlah 1,028 anggota. Jumlah 1,028 ini sempena mengambil sukut 28 tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam. Ketua Perbarisan Perjalanan Lalu bagi Angkatan Bersenjata Diraja Brunei ialah 254 Kanal Laut Haji Azman bin Haji Julahi, Timbalan Pemerintah Tentera Laut Diraja Brunei. Perbarisan Panji-Panji Kebesaran Diraja didahului oleh pasukan Panji-Panji dari Tentera Darat Diraja Brunei, Tentera Laut Diraja Brunei dan Tentera Udara Diraja Brunei yang dibawa oleh pegawai-pegawai muda serta pengiring Panji-Panji adalah terdiri daripada PTB Kanan Angkatan Bersenjata Diraja Brunei. Pasukan seterusnya 51 orang pegawai Angkatan Bersenjata Diraja Brunei yang memakai pakaian bush jacket. Pasukan ini diketuai oleh 290 Letnan Laut Abang Abbas bin Abang Haji Umar Zuki. Dengan semangat patriotisme, pasukan berikutnya merangkumi sejumlah 207 anggota Tentera Darat Diraja Brunei. Diketuai oleh 695 Meja Pengiran Khalid bin Pengiran Haji Saifuddien dengan mengenakan pakaian Urban Ops dan pakaian Digital Pixelated Pattern Camouflage yang memperlihatkan mercu perkembangan Tentera Darat Diraja Brunei yang menjangkau usia 50 tahun selaras dengan peredaran dan ancaman semasa. Pasukan ini diringi oleh pasukan penceragam serunai dan tambur Batalion kedua Tentera Darat Diraja Brunei seramai 25 anggota yang diketuai oleh 9694 Staf Sarjan Mazlan bin Abdul Halim. Pasukan seterusnya dari Tentera Laut Diraja Brunei seramai 150 anggota dengan diketuai oleh 503 Meja Laut Azlan bin Haji Ahmad.
Pencapaian terkini yang amat membanggakan bagi Angkatan Bersenjata Diraja Brunei AMNYA dan Tentera Laut Diraja Brunei khasnya ialah dengan pertauliahan kapal-kapal peronda baru sekaligus mempertingkatkan keupayaan Tentera Laut Diraja Brunei dalam menjana keselamatan perairan negara dan teluk rantau. Biru adalah lambang warna bagi pasukan Tentera Udara Diraja Brunei seramai 174 anggota. Pasukan ini diketuai oleh 491 Meja Udara Ismawati bin Haji Muhammad Said. Seramai 5 anggota memakai flying suit dan salah seorang di antaranya 854 Letnan Udara Dayangku Nur Azriana binti Pangeran Hasanan merupakan juruterbang wanita pertama bagi Angkatan Bersenjata Diraja Brunei. Pasukan seterusnya diketuai oleh 703 Meja Azman bin Haji Hussein. Pasukan ini terdiri dari anggota semboyan dan anggota perubatan, anggota bomba, Angkatan Bersenjata Diraja Brunei yang mengenakan pakaian fire jacket dan polis tentera Angkatan Bersenjata Diraja Brunei. Diikuti berikutnya oleh anggota-anggota Kompani Askar Wanita Angkatan Bersenjata Diraja Brunei yang mengenakan pakaian-pakaian jururawat, pakaian bertugas dan pakaian sikoi. Ianya diketuai oleh 682 Meja Alina binti Haji Hussein. Mendahului perbarisan mengiringi kontinjen pasukan polis Diraja Brunei ialah pasukan penceragam polis Diraja Brunei di bawah pimpinan ASP Pangeran Syaiful Rizal Malik Faisal bin Pangeran Haji Marali. Perbarisan berikut terdiri daripada kawalan kehormatan lelaki dan diiringi oleh panji-panji pasukan polis Diraja Brunei dengan keramaian 1,000 orang. Diketuai oleh Senior Superintendent Pangeran Haji Muhammad Roslin bin Pangeran Haji Abu Bakar. Kontinjen seterusnya barisan pegawai-pegawai yang berperanan menjadi nadi utama dalam menggalas jentera kepimpinan pasukan diketuai oleh Superintendent Husaini bin Haji Mat Zain. Memakai pakaian ceremonial dress serba putih melambangkan kebersihan hati di samping keupayaan mereka yang tidak perlu diragui. Diketuai oleh ASP Suzianti binti Haji Ahmad bagi kontinjen polis wanita. Kontinjen Jabatan Siasatan dan Kawalan Lalu Lintas sentiasa terkawal bagi memastikan keselamatan pengguna jalan raya dalam keadaan selamat. Diketuai oleh ASP Muhammad Fadilah bin Haji Abdul Hamid. Seterusnya, kontinjen daerah polis Blight yang berkewajipan menjaga hasil utama negara iaitu minyak dan gas sentiasa dalam keadaan terkawal. Kontinjen diketuai oleh ASP Eric Chin. Berikut anggota-anggota general duty yang berpakaian working dress berfungsi mengawal keselamatan bangunan-bangunan kerajaan dan tempat-tempat awam diketuai oleh Inspektor Azlan bin Johari. Kontinjen polis kawalan diraja adalah benteng utama bagi keselamatan dan kepentingan tunggak kepimpinan negara diketuai oleh Inspektor Zainal Abidin bin Haji Ibrahim. Kontinjen polis marin tidak gentar mengharungi samudra luas dalam mengekalkan keselamatan perairan dan sempadan negara diketuai oleh Probationary Inspector Abdul Syarimin bin Abdul Rahman. Diketuai oleh Inspektor Haji Jabat bin Haji Damit, pasukan polis simpanan A Company berperanan menjaga kestabilan dan ketenteraman awam. Menjaga keselamatan dan kepentingan orang-orang VVIP adalah salah satu tugas polis simpanan B Company di samping mengawal keselamatan perbendaharaan negara. Diketuai oleh pemangku Senior Inspector Bahrain Shah bin Haji Abu Bakar.
Salah satu misi kontingen Polis Simpanan C Company ialah memastikan segala hasil bumi negara tetap terpelihara, diketuai oleh Inspektor Hairul Azmi. Pasukan seterusnya ialah pasukan Jabatan Kastam dan Excise di Raja Brunei yang diketuai oleh Awang Haji Yasin bin Haji Ibrahim, penolong pengawal kastam, dan menurunkan 150 orang peserta dengan visi mengukuhkan keamanan, kemakmuran dan kesejahteraan negara, dan misinya adalah meningkatkan kutipan hasil, memudahkan cara perdagangan dan meningkatkan keselamatan masyarakat dan negara. Pasukan penjara diketuai oleh Awang Haji Saini bin Haji Maidin, penolong penguasa penjara, dengan menurunkan seramai 150 orang peserta. Jabatan Penjara, Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri bertanggungjawab terhadap pengurusan dan pentadbiran serta perjalanan am penjara-penjara di negara ini dengan berdasarkan kepada akta-akta dan peraturan-peraturan yang diperuntukkan. Pasukan seterusnya ialah pasukan Jabatan Bomba dan Penyelamat mengandungi seramai 190 anggota yang terdiri dari 4 kawalan daripada bahagian-bahagian, unit-unit dan cawangan-cawangan seluruh negara yang diketuai oleh Penguasa Kanan Abdul Aziz bin Haji Muhammad, diiringi oleh pasukan penceragam Jabatan Bomba dan Penyelamat dipimpin oleh Pegawai Balai Jamaluddin bin Ahmad. Jabatan Bomba dan Penyelamat telah merealisasikan hasrat jabatan dalam melaksanakan tugas serta tanggungjawab dalam memberikan perkhidmatan di samping memberitahukan kepada masyarakat dan penduduk di negara ini mengenai peranan, perkembangan dan pencapaian serta kejayaan Jabatan Bomba dan Penyelamat sejajar dengan visi dan misi jabatan. Kawalan pertama terdiri dari bahagian pentadbiran dan pengurusan ibu pejabat mengandungi 30 anggota yang mana menampilkan pakaian kerja harian. Kawalan seterusnya mengandungi keramaian 100 anggota yang menampilkan anggota berpakaian dalam menangani operasi menyelamat dan memadam kebakaran, bahan-bahan kimia berbahaya dan gas-gas beracun yang terdiri dari unit-unit khas, iaitu unit skuad khas, unit hazmat, unit penyelam dan unit jungle rescue. Pasukan Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan diketuai oleh Awang Amir bin Ringgit, pemangku penolong pengarah imigresen, dengan menurunkan seramai 100 orang peserta. Untuk menjadi sebuah jabatan kerajaan yang unggul di dalam perkhidmatan awam di negara ini, dengan sentiasa berusaha bersungguh-sungguh sama ada secara persendirian ataupun bekerjasama dengan agensi-agensi kerajaan yang lain. Perbarisan seterusnya ialah perbarisan pasukan kadet tentera ABDB. Barisan ini diketuai oleh Yang Mulia 3374 Major Fazli bin Haji Muhammad Yaakob dengan menurunkan 160 orang peserta. Ditubuhkan pada 9 Januari 1971 di bawah pusat latihan Bolkiah Camp dan sekarang telah berkembang kepada 30 buah sekolah menengah dan maktab serta 2 buah universiti dengan tambahan pasukan penceragam kadet tentera ABDB dengan keramaian 1,423 orang ahli kadet tentera. Pasukan kadet polis diraja Brunei diketuai oleh kadet Chief Inspector Muhammad Syadani bin Abdullah, pemangku komandan pusat latihan polis Gadong, menurunkan 208 orang peserta.
Kadet Polis ditubuhkan pada 8 Mac 1977 dengan kerjasama Kementerian Pendidikan. Ahli-ahlinya adalah penuntut-penuntut sekolah menengah di seluruh negara yang kini mempunyai keramaian 2,050 orang. Diikuti oleh pembarisan kadet bomba dan penyelamat yang diketuai oleh Awang Muhammad Hairul Faisal bin Haji Gapar, pegawai kadet bomba percubaan, pegawai pelajaran, pasukan 80 orang peserta. Pertubuhan ini terlibat dengan aktiviti-aktiviti sekolah dan sering dilibatkan dengan aktiviti-aktiviti amal. Pasukan Program Khidmat Bakti Negara PKBN diketuai oleh Major Bersara Awang Muhammad bin Dolah, Komandan PKBN, dan menurunkan 110 orang peserta. PKBN adalah sebuah program pembentukan jati diri melalui proses pendidikan, pembinaan diri serta latihan disiplin dan fizikal dengan berteraskan falsafah negara Melayu Islam Beraja. Seterusnya ialah pasukan Bulan Sabit Merah. Pasukan ini diketuai oleh Awang Haji Murni bin Haji Damit dan menurunkan seramai 120 orang peserta. Pasukan ini juga sebuah persatuan yang aktif dalam acara-acara negara dan yang berbentuk sukarela. Pasukan Persekutuan Pengakap Negara Brunei Darussalam diketuai oleh Datuk Paduka Haji Idris bin Haji Abbas yang dipertua menurunkan 700 orang peserta. Pasukan ini telah ditubuhkan pada awal tahun 1933 menjadi pertubuhan sukarela yang tertua di negara ini. Ia mempunyai 4 bahagian iaitu pengakap tunas, pengakap muda, pengakap remaja dan pengakap kelana serta pemimpin dan pesuruhjaya masyarakat dengan mendidik generasi belia melalui kegiatan di luar bilik darjah. Pasukan berikutnya ialah Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam diketuai oleh Dayang Aida binti Haji Abdul Rahman, Setiausaha Kehormat Persatuan Pandu Puteri, dan menurunkan seramai 270 orang peserta. Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam ditubuhkan pada tahun 1951 dengan moto siap sedia dan bergerak aktif dalam projek kebajikan dan kemasyarakatan selaras dengan program pendidikan Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam. Keramaian ahli pada masa ini ialah 1,800 orang yang terdiri daripada jawatan kuasa tadbir, pemimpin, pemimpin muda, pandu puteri ranger, pandu puteri dan pandu puteri tunas. Pasukan Persatuan Bekas Prajurit Brunei Darussalam diketuai oleh Major Bersara Haji Karim bin Sapar, timbalan yang dipertua dengan 150 orang peserta. Persatuan ini telah pun menjadi ahli negara-negara anggota Pertubuhan Veteran ASEAN atau The Veteran Confederation of ASEAN Countries sejak tahun 1993. Pasukan seterusnya ini ialah Persatuan Anggota Polis Diraja Brunei yang Bersara atau Polsara
Persatuan ini ditubuhkan pada 27 Julai 1990. Ahli-ahlinya terdiri daripada semua peringkat anggota polis diraja Brunei yang telah bersara. Pasukan Setia Protective Security Services Sendirian Berhad diketuai oleh Awang Ali Kahar bin Haji Alim, pemangku pegawai penguasa dengan 100 orang peserta. Ditubuhkan pada 4 Mac 1999 dengan keramaian keahliannya 217 orang pada ketika itu. Diikuti oleh pasukan orang berkeperluan khas, diketuai oleh pemangku penolong pengarah Jabatan Pembangunan Masyarakat, Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan, Awang Haji Ahad bin Haji Hasan, dan disertai oleh lebih 330 peserta yang terdiri dari pegawai, kaki tangan, pelajar dan pelatih pusat bahagia dari keempat-empat daerah: Persatuan Orang-Orang Buta Kebangsaan, Persatuan Kanak-Kanak Cacat, Pusat Ehsan Al-Amirah Al-Hajah Maryam, Persatuan bagi Orang-Orang Cacat Anggota dan Berkerusi Roda. Dengan keyakinan dan kebolehan masing-masing, mereka mampu menempuh cabaran kehidupan seperti insan lain. Ada yang telah berjaya ke Menara Gading, bekerjasama ada di sektor kerajaan maupun swasta dan sebagai pengusaha. Sementara dalam bidang sukan pula telah mengharumkan nama negara hingga ke peringkat antarabangsa. Pasukan berikut Jabatan Perdana Menteri diketuai oleh Yang Mulia Pangeran Haji Haris bin Pangeran Haji Shahbuddin, setiausaha tetap dan menurunkan 150 orang peserta. Jabatan ini komited bagi kepimpinan dan pentadbiran cemerlang untuk kemakmuran dan kestabilan negara. Inilah visi Jabatan Perdana Menteri yang memberikan landasan misi untuk keselamatan negara dan pembangunan yang berdaya tahan serta mempertahankan falsafah Melayu Islam Beraja. Pasukan seterusnya ialah pasukan Kementerian Pertahanan diketuai oleh Yang Mulia Dayang Hajah Surayah binti Haji Omar, setiausaha tetap pentadbiran dan kewangan, dan menurunkan 100 orang peserta. Penubuhan Kementerian Pertahanan pada 1 Januari 1984 merupakan detik permulaan bagi negara Brunei Darussalam dalam mengambil alih tanggungjawab mengendalikan hal ehwal pertahanan negara. Kementerian Pertahanan telah banyak mencapai objektif selaras dengan visi dan misi Kementerian Pertahanan, di mana visi kementerian tersebut adalah untuk melahirkan angkatan tentera yang cekap, responsif dan efisien dalam penggunaan sumber. Pasukan Kementerian Keuangan diketuai oleh Yang Mulia Awang Haji Shahbuddin bin Haji Musa, setiausaha tetap dasar. Keramaian pasukan dari Kementerian Kewangan seramai 120 orang yang terdiri dari jabatan-jabatan dan bahagian-bahagian di dalamnya, dengan misi untuk mengurus sistem dan sumber keuangan negara secara berkesan dan optima. Kementerian Kewangan terus berusaha mendokong wawasan 2035 melalui dasar kewangan yang berhemat, mewujudkan iklim perniagaan yang kondusif, keselamatan dan kesejahteraan sosial serta kedaya tahanan fizikal.
Diikuti seterusnya oleh pasukan Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri dan Perdagangan. Pasukan ini menurunkan 120 orang peserta diketuai oleh Pengiran Datin Peduka Hajah Mas Rainah binti Pengiran Haji Ahmad, setiausaha tetap. Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri telah ditubuhkan secara rasmi pada 1 Januari 1984 setelah negara Brunei Darussalam mengambil alih tanggungjawab secara penuh sebagai sebuah negara yang merdeka dan berdaulat. Pasukan Kementerian Pendidikan diketuai oleh Awang Haji Ma'ruf bin Haji Murni, setiausaha tetap pendidikan teras, dan menurunkan seramai 200 orang peserta yang diwakili beberapa jabatan institut dengan fungsi utama sebagai organisasi yang dimandatkan untuk menggubal dasar dan memberi perkhidmatan pendidikan di negara ini. Kementerian Pendidikan sedang rancak melaksanakan sistem pendidikan negara abad ke-21 demi melahirkan tenaga manusia yang terdidik, yakin diri dan menepati keperluan negara. Seterusnya ialah pasukan Kementerian Kesihatan yang diketuai oleh Datuk Peduka Awang Haji Salam bin Abdul Mumin, setiausaha tetap dengan keramaian 170 orang peserta. Dengan visi bersama ke arah warga sihat, kementerian ini mendukung misi bagi memastikan supaya rakyat dan penduduk negara ini menikmati kualiti penjagaan kesihatan yang tinggi serta sentiasa mengamalkan cara hidup yang sihat. Pasukan berikut Kementerian Pembangunan diketuai oleh Awang Haji Muhammad Lufti bin Abdullah, setiausaha tetap pentadbiran dan kewangan, dan menurunkan 167 orang peserta. Mempertingkatkan kualiti kehidupan, menjana kemajuan dan mempertahankan kesejahteraan rakyat negara Brunei Darussalam menerusi pemberian perkhidmatan dan pembangunan infrastruktur yang berdaya tahan dan berterusan. Pasukan seterusnya ialah pasukan Kementerian Perhubungan yang diketuai oleh Datuk Peduka Haji Awang Alaihuddin bin Pihin Orang Kaya di Gadung Seri Lela, Datuk Seri Utama Haji Awang Muhammad Taha, setiausaha tetap dengan menurunkan seramai 170 orang peserta ke arah masyarakat canggih dan kecemerlangan perhubungan bagi memperkasa daya saing negara. Pasukan berikut Kementerian Perindustrian dan Sumber-Sumber Utama diketuai oleh Dayang Haja Norma Surya Hayati binti Pihin Jawatan Dalam Seri Maharaja Datuk Seri Utama Dr. Awang Muhammad Jamil Al-Sufri, setiausaha tetap dan menurunkan seramai 140 orang peserta. Di antara bidang-bidang strategik yang telah dikendalikan oleh kementerian ini termasuk pembangunan industri primer, security makanan, pembangunan industri cottage, pembangunan biodiversity lestari, pembangunan keusahawanan dan koperasi, perindustrian dan pelancongan. Diikuti seterusnya oleh Kementerian Ahli Ehwal Ugama, diketuai oleh Awang Haji Abdul Aziz bin Orang Kaya Maharaja Lela Haji Yusof, setiausaha tetap
dengan 100 orang peserta. Visi Kementerian Halif Wal Ukama adalah untuk memperkasa perasmian dan amalan ukama Islam sebagai cara hidup yang lengkap dan sempurna bagi mencapai hasrat negara untuk mewujudkan sebuah negara zikir dan baldatun taibatun warabbun ghafur. Pasukan ke-30, Pasukan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri diketuai bersama oleh Yang Mulia Dato' Paduka Haji Abdul Majid bin Manggarsyah dan Yang Mulia Dr. Haji Effendi bin Pihin Orang Kaya Saiful Muluk Dato' Seri Paduka Haji Abidin, Setiausaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Sebagai sebuah agensi kerajaan yang berbentuk sosio-politik, bidang tugas utama kementerian ini adalah memelihara dan mempertingkatkan perpaduan, keselamatan, kesejahteraan dan pembangunan rakyat serta penduduk baik di kawasan bandar maupun di luar bandar. Diikuti oleh pasukan Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan yang diketuai bersama oleh Datuk Paduka Awang Haji Muhammad Hamid bin Haji Muhammad Jaafar dan Awang Haji Muhammad Rozan bin Datuk Paduka Haji Muhammad Yunus, setiausaha tetap dan menurunkan 150 orang peserta. Kementerian ini menangani hal ehwal kebudayaan, kebudayaan, kesukanan dan kebajikan masyarakat. Kementerian ini sentiasa cekal dalam memastikan warisan budaya tradisional sentiasa terpelihara, sejarah kegemilangan dan ketinggian tamadun bangsa sentiasa diberigakan. Kebajikan masyarakat sentiasa terpeduli, pembangunan belia dan kemajuan sukan sentiasa diutamakan. Pasukan Authority Monetary Brunei Darussalam diketuai oleh Awang Haji Muhammad Rosli bin Haji Sabtu, pengarah urusan dengan keramaian 107 orang peserta. Diikuti oleh pasukan Jabatan Daerah Brunei dan Muara. Diketuai oleh Awang Haji Jemain bin Mumin, Pegawai Daerah Brunei dan Muara dengan 150 orang peserta. Pasukan ke-34 Pasukan Daerah Blight diketuai oleh Awang Haji Haris bin Haji Othman, Pegawai Daerah Blight dengan 100 orang peserta. Menampilkan peserta dari Pegawai Kaki Tangan Kerajaan, Persatuan Orang-orang Tionghoa Daerah Blight, Puak-puak Etnik Dusun, Iban dan Puak Blight dengan visi bersepadu dan bekerjasama membangunkan negara tercinta. Manakala pasukan nombor 35 ialah pasukan Jabatan Daerah Tutong yang diketuai oleh Abu Muhammad Sofian bin Haji Bungsu, pemangku pegawai Daerah Tutong dengan 100 orang peserta. Penyertaan pasukan Daerah Tutong terdiri daripada penghulu-penghulu, ketua-ketua kampung, ketua rumah panjang serta pegawai-pegawai dan kaki tangan pejabat Daerah Tutong. Pasukan Jabatan Daerah Temburung diketuai oleh Awang Suhara Fatzali bin Haji Muhammad Yusof, pemangku pegawai Daerah Temburung dengan 100 orang peserta. Jabatan Daerah Temburung mempunyai visi, perpaduan dan kesejahteraan daerah yang berterusan dan berdaya maju dan misi bersama memastikan perkhidmatan yang cemerlang dan meningkatkan kesejahteraan serta pembangunan sosioekonomi masyarakat yang seimbang. Pasukan seterusnya ialah pasukan Hasnal Bolkiah Trophy HPT diketuai oleh Yang Mulia Awang Haji Zamri bin Datuk Paduka Haji Hamdani selaku Timbalan Pengerusi Jawatankuasa Kerja Piala Hasnal Bolkiah.
Perbarisan terdiri daripada ahli jawatankuasa penganjur, ahli jawatankuasa teknikal dan pasukan-pasukan yang akan mengikuti Hasna Bolkiah Trophy for Asian Youth Football Tournament 2012 iaitu Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapura, Vietnam, Timor Leste dan negara Brunei Darussalam di samping rapat memupuk semangat setiakawan di kalangan para pemain dan juga pegawai dalam masa yang sama menyatupadukan warga ASEAN khususnya golongan belia dan entiti pertubuhan ASEAN. Pasukan ke-38 gabungan syarikat BSP, BST dan BSM diketuai oleh Mr. Ken Manok, pengarah urusan BSP dengan 100 orang peserta. Pada 5 April 1929, merupakan penemuan komersial yang pertama dibuat pada kedalaman 297 meter melalui telaga Seria 1 di Seria Blyth oleh British Malayan Petroleum Company, sebuah syarikat milik Royal Dutch Shell. Pasukan seterusnya ialah pasukan Brunei LNG Sdn Bhd diketuai oleh Awang Haji Saleh Bustamam bin Haji Zainal Abidin, pengarah urusan, ketua eksekutif dengan keramaian 100 orang peserta. Brunei LNG turut menyokong visi wawasan 2035 untuk melahirkan warga negara yang berpendidikan dan berkemahiran tinggi menjadi pemimpin yang lebih berwibawa dalam memperkasakan ekonomi negara sebagai gagasan ekonomi bertaraf global. Pasukan ke-40, pasukan Universiti Brunei Darussalam diketuai oleh Yang Mulia Datuk Paduka Dr. Haji Zulkarnain bin Haji Hanafi, Naib Chancellor UBD dengan menurunkan seramai 140 orang peserta. Diikuti oleh pasukan Universiti Islam Sultan Sharif Ali. Pasukan ini diketuai oleh Dr. Haji Muhammad Hussein bin Pihin Penyurat Haji Ahmad, pemangku timbalan rektor dengan keramaian 150 orang peserta. Pasukan ini mempunyai visi menjadi sebuah universiti Islam tulen bertaraf antarabangsa yang progresif dan dinamik berteraskan Al-Quran dan Al-Sunnah dan mempunyai misi sebuah universiti bertaraf antarabangsa yang menyediakan program pengajian, penyelidikan dan pembinaan insan melalui kaedah-kaedah holistik. Pasukan ke-42, Institut Teknologi Brunei diwakili seramai 200 orang peserta yang diketuai oleh Dr. Haja Naima binti Haji Basir, Penolong Naib Chancellor, dengan diiringi oleh pegawai-pegawai utama, pensyarah-pensyarah serta mahasiswa-mahasiswa dari program kejuruteraan mekanikal. Diikuti oleh pasukan College University Perguruan Agama Seri Begawan. Pasukan institusi perguruan agama ini diketuai oleh Ustazah Dr. Hajah Masnun binti Haji Ibrahim dengan 251 orang peserta. College University Perguruan Agama Seri Begawan
adalah sebuah institusi pengajian tinggi yang bertaraf universiti dengan visi untuk mencapai kemuliaan akhlak dan kecemerlangan ilmu perguruan agama yang terbilang di alam Melayu bertaraf antarabangsa. Pasukan ke-44 Politeknik Brunei diketuai oleh Dr. Haji Ashri bin Haji Ahmad, Ketua Urusia dengan keramaian 350 orang peserta. Politeknik Brunei terdiri daripada pengarah, penolong pengarah, pegawai-pegawai kanan, pensyarah, kaki tangan serta pelajar-pelajar. Politeknik Brunei adalah institusi pengajian tinggi yang terbaru yang telah diungkayakan penubuhannya oleh Kementerian Pendidikan. Politeknik Brunei bagi pengambilan pertamanya telah menawarkan 9 program di peringkat diploma lanjutan dan beroperasi di kampus sementara iaitu Blok 2E, Kondominium Ong Sumping. Sebagai sebuah institusi baru, negara sangatlah berharap supaya politeknik ini akan melahirkan tenaga-tenaga yang mahir lagi bersedia menerima cabaran di samping setia membantu membangun negara Brunei Darussalam. Pasukan seterusnya ialah pasukan Maktab Teknik Sultan Saifuddien yang diketuai oleh Dayang Hajah Nur Zainab binti Haji Abdul Ladi, pengetua dengan keramaian 130 orang peserta. Visi maktab, membangun dengan usaha. Pasukan Maktab Kejuruteraan Jeffrey Bolkia diketuai oleh Cikgu Habib Muhammad bin Haji Wan Junaidi dengan keramaian 160 orang peserta. Visi maktab ialah untuk menjadikan maktab ini sebagai pusat keunggulan dalam jurusan kejuruteraan menghadapi cabaran-cabaran abad ke-21. Diikuti seterusnya oleh pasukan Sekolah Vokasional Nakhoda Ragam, diketuai oleh Pengiran Hajah Hamidah binti Pengiran Haji Hidup, pengetua dengan keramaian 150 orang peserta. Sekolah ini di bawah Jabatan Pendidikan Teknik dan salah sebuah institusi vokasional yang menawarkan berbagai bidang kursus vokasional di peringkat kejuruan, kebangsaan, peringkat pra dan diploma kebangsaan. Seterusnya, pasukan Sekolah Vokasional Sultan Bolkiah Seri diketuai oleh Awang Rahman bin Haji Ghani, Timbalan Pengetua Pentadbiran dan Perkhidmatan dengan keramaian 120 orang peserta. Sebagai pusat kecemerlangan dalam pengajian teknikal dan vokasional bagi melahirkan graduan-graduan yang berkemahiran dan yang dapat meningkatkan profesionalisme bagi tenaga kerja untuk keperluan industri dan sektor kerajaan. Diikuti seterusnya oleh Sekolah Vokasional Wasan yang diketuai oleh Cikgu Saifuddien bin Haji Merali, pemangku pengetua dengan keramaian 93 orang peserta. Sekolah ini adalah sebuah institusi pengajian teknikal dan vokasional yang termuda di negara Brunei Darussalam, ditubuhkan pada tahun 2005.
Pasukan ke-50, Pusat Latihan Mekanik, diketuai oleh Awang Akid bin Melayong, pengetua, dengan keramaian 110 orang peserta. Dengan penerapan daya pemikiran, sahsia, kreativiti, inovasi dan daya saing, pusat ini mengorak langkah memperkasa kemahiran teknikal generasi muda mempertahankan dan berbakti untuk negara. Seterusnya ialah Sekolah Perdagangan Gadong yang diketuai oleh Awang Haji Abdul Ishak bin Haji Idris, memangku pengetua dengan keramaian 200 orang peserta. Sekolah ini ditubuhkan pada 1 Februari 2005 dengan menawarkan program-program pradiploma kebangsaan dan diploma kebangsaan di dalam jurusan Business and Finance, Secretarial Studies dan juga Incubator Perniagaan. Pasukan Pusat Pembangunan Belia diketuai oleh Pengiran Mahdi bin Pengiran Haji Saleh, pemangku penolong pengarah selaku Ketua Pusat Pembangunan Belia dengan keramaian 200 orang peserta. Bangsa berilmu pengetahuan, berkemahiran tinggi dan berjaya. Pasukan seterusnya ialah Maktab Duli Pengiran Muda Al-Muhtadi Bila, diketuai oleh Dayang Marina Cek binti Bujang, memangku pengetua dengan keramaian 250 orang peserta. Moto maktab ini ialah berilmu dan beragama, yang bermaksud membangun dan melahirkan pelajar yang mempunyai ciri-ciri dunia dan akhirat. Kekayaan pengetahuan yang diperolehi oleh pelajar adalah seimbang dengan kekayaan dalam teori dan amalan agama. Maktab ini berhasrat untuk menghasilkan ambience yang berintegriti dan mempunyai ciri-ciri jati diri yang tinggi, membentuk rakyat yang berpaksikan kesetiaan, berakhlak mulia, amanah, jujur, teguh dan tidak mementingkan diri sendiri. Pasukan Pusat Tingkatan 6 Katuk diketuai oleh Cikgu Haja Rosni binti Haji Muhammad Amin, pengetua dengan keramaian 200 orang peserta. Pusat ini mula beroperasi pada tahun 2009. Bangunan pusat ini terletak di perpindahan Kampung Katuk B. Sebagai salah sebuah institusi pengajian tinggi, pusat ini berperanan untuk melahirkan rakyat yang berkelayakan, berkemahiran tinggi dan siap siaga untuk berkhidmat demi bangsa dan negara. Pasukan nombor 55 ialah Pasukan Pusat Tingkatan 6 Meraga, diketuai oleh Dayang Chong Li Chin, pengetua dengan keramaian 150 orang peserta. Pusat Tingkatan 6 Meraga adalah sebuah institusi pengajian tingkatan 6 yang terletak di Mukim Serasa. Pusat ini mula beroperasi pada tahun 2006 di skim Tanah Kurnia Raya Jati Lambak Kiri dan dikenali sebagai Pusat Tingkatan 6 Berakas sebelum ianya dipindah ke Kampung Meragang pada 16 Mac 2009. Pasukan ke-56, Maktab Sains Paduka Seri Begawan Sultan, diketuai oleh Dayangku Sarimah binti Pengiran Haji Ahmad, pengetua dengan keramaian 200 orang peserta. Maktab ini adalah merupakan sebuah institusi pengajian terunggul
yang menerajui dan menghimpunkan pelajar-pelajar cemerlang, berdaya saing dan berwawasan tinggi di negara Brunei Darussalam. Pasukan seterusnya ini pula ialah Maktab Sultan Omar Ali Saifuddien. Pasukan ini diketuai oleh Awang Haji Ismail bin Haji Zainal, pengetua dengan 150 orang peserta. Sebuah institusi pendidikan yang berjaya melahirkan anak didik yang berdaya saing dan berpandangan jauh serta berkualiti tinggi bertepatan dengan visi maktab membentuk insan yang berjaya dan bercita-cita tinggi sepanjang hayat. Pasukan Sekolah Tinggi Perempuan Raja Isteri diketuai oleh Dayang Haja Zaleha binti Haji Dola, pengetua dengan keramaian 150 orang peserta. Visi dan harapan sekolah ini adalah bagi menuju kecemerlangan dengan mempersiapkan diri pelajar untuk menjadi warga negara yang berwibawa. Pasukan seterusnya ialah Sekolah Menengah Sultan Muhammad Jamalul Alam. Pasukan ini diketuai oleh Cikgu Hajah Suryani binti Haji Nur Hashim, pengetua dengan menurunkan seramai 150 orang peserta. Berhasrat melahirkan para cendekiawan dan pemimpin-pemimpin negara yang bersedia untuk berkhidmat dan berbakti kepada agama, bangsa dan negara sesuai dengan motonya, siap siaga menuju jaya dan amal. Pasukan ke-60 Sekolah Menengah Menglait diketuai oleh Awang Lim Chee Kong, pengetua dengan keramaian 150 orang peserta. Visi sekolah ialah pendidikan berkualiti dalam komunikasi yang pemedulian untuk melahirkan individu yang dinamik. Sementara misi sekolah mewujudkan persekitaran pembelajaran yang menyediakan peluang bagi setiap penuntut merealisasikan potensi masing-masing dan memberikan sumbangan yang efektif kepada negara. Diikuti oleh pasukan Sekolah Menengah Rimba 1 yang diketuai oleh Cikgu Siti Hawa binti Haji Mat Nur, pengetua dengan keramaian 180 orang peserta. Sekolah ini mula beroperasi pada 25 April 2005. Pasukan Sekolah Menengah Rimba 2 diketuai oleh Cikgu Zarina binti Haji Kadir, pengetua dengan keramaian 170 orang peserta. Sekolah ini menggalas tanggungjawab bagi melahirkan generasi yang berkualiti, dinamik, kreatif, berfikiran matang, bersahsiat tinggi dan mempunyai daya kepimpinan terpuji. Pasukan yang ke-63 ialah Sekolah Menengah Lambak Kiri. Pasukan ini diketuai oleh Ivy Chiu Kim Si, pengetua dengan keramaian 200 orang peserta. Sekolah ini membawa visi menjana insan yang progresif, berinovatif dan berakhlak.
Pasukan ke-64 Sekolah Menengah Berakas diketuai oleh Cikgu Liu Yong Kim, pengetua, dengan menurunkan seramai 100 orang peserta. Latar belakang awal sekolah ini terdiri daripada seramai 40 orang guru dan kakitangan dan 60 orang penuntut. Diikuti seterusnya oleh Sekolah Menengah Pengiran Anak Putri Hajah Masna. Pasukan ini diketuai oleh Dayang Hajah Hashimawati binti Haji Muhammad, pengetua, dengan seramai 135 orang. Dengan visinya membentuk insan berilmu, beriman dan berakhlak, sekolah ini berhasrat untuk melahirkan pelajar putri bersemangat wajah, sedia memimpin dan berkhidmat. Pasukan ke-66 Sekolah Menengah Sayyidina Abu Bakar. Pasukan diketuai oleh Cikgu Pengiran Hajah Maimunah binti Pengiran Haji Osman, pengetua, dengan keramaian 200 orang peserta. Moto sekolah sedia memimpin, misi sekolah untuk memupuk insan yang berketerampilan lengkap dengan pengetahuan dan kemahiran, nilai moral yang terpuji dan mempunyai etika kerja yang baik. Visi sekolah adalah dari perkataan aktif. Pasukan ke-67 ialah Sekolah Menengah Sultan Syarif Ali, diketuai oleh Awang Zamain bin Abdul, pengetua, dengan keramaian 165 orang peserta. Sekolah Menengah Sultan Syarif Ali sebelum ini dikenali sebagai Sekolah Menengah Kampung Salam Bigar, memulakan hari persekolahan pada 2 Jun 1990. Sehingga sekarang jumlah pelajar meningkat dari 600 orang kepada lebih 1,300 orang pelajar dan tenaga pengajar dari 28 orang kepada lebih 100 orang. Berikut, pasukan Sekolah Menengah Pengiran Isteri Hajah Mariam diketuai oleh Cikgu Lim Jok Hon dengan keramaian 100 orang peserta. Sekolah ini ditubuhkan pada tahun 1985. Jumlah penuntutnya 900 orang, menyediakan pendidikan menengah dari tahun 7 hingga tahun 11 dengan jumlah guru 97 orang. Moto sekolah, berdisiplin dalam menuntut ilmu. Hala tuju sekolah ke arah insan berilmu, bertakwa, berwawasan dan beriltizam. Pasukan seterusnya ialah Sekolah Menengah Pin Datuk Seri Maharaja Mentiri, diketuai oleh Hajah Mona Liza binti Haji Abdul Halim, pengetua, dengan keramaian 200 orang peserta. Sekolah ini telah pun dirasmikan pada 9 Mei 1994 dengan wawasan ke arah mewujudkan sebuah sekolah penyayang akan dapat memberikan penuntut pendidikan yang berkualiti. Seterusnya, pasukan Sekolah Menengah Awang Semaun diketuai oleh Dayang Hajah Kamsia binti Haji Muhammad Yusof, pengetua, dengan keramaian 100 orang peserta. Berwawasan untuk melahirkan pelajar yang bertanggungjawab dan berketerampilan berasaskan konsep Melayu Islam Beraja. Pasukan yang ke-71 ialah pasukan Sekolah Menengah Saidina Omar Al-Khattab, diketuai oleh Dayang Hajah Supiah binti Pengarah Haji Buntar, pengetua, dan menurunkan seramai 218 orang peserta. Sekolah ini terletak di Kampung Lupak Luas, Jalan Kasat, Mukim Lumapas. Seterusnya, pasukan Sekolah Menengah Saidina Hasan diketuai oleh Awang Haji Metusin bin Haji Jais, pengetua, dengan 100 orang peserta. Sekolah ini mula beroperasi pada 9 Mei 1994. Pada masa sekarang, jumlah yang menuntut di sekolah ini seramai
1,487 orang dengan tenaga pengajar seramai 158 orang. Pasukan seterusnya ialah Sekolah Menengah Sayyidina Hussein diketuai oleh Awang Haji Jafri bin Haji Suhaili, pengetua dengan 160 orang. Beriman, berilmu dan berwawasan adalah moto sekolah dalam sama-sama mendukung falsafah Kementerian Pendidikan ke arah melahirkan generasi yang dinamik dalam menghadapi cabaran alaf 21. Pasukan berikut Sekolah Menengah Masin diketuai oleh Dayang Haja Mariam binti Haji Ladi, pengetua dengan keramaian 200 orang peserta. Sekolah ini ialah sebuah sekolah yang membudayakan kerja yang dedikasi dan komited untuk menuju ke tahap sekolah yang berprestasi tinggi. Pasukan yang ke-75 ialah Sekolah Menengah Sultan Hasan Bangar Temburong. Pasukan ini diketuai oleh Awang Yusof bin Haji Muhammad, pengetua dengan keramaian 120 orang peserta. Sekolah ini adalah satu-satunya sekolah menengah yang ada di daerah Temburong menyediakan pendidikan menengah dari tahun 7 sehingga tahun 11. Pasukan Sekolah Menengah Raja Isteri Pengiran Anak Saleha diketuai oleh Cikgu Gilbert Chung, pengetua dengan keramaian 130 orang peserta. Sejak tertubuhnya sekolah ini di kawasan Mukim Kiudang Tutung, sekolah ini telah melahirkan banyak penuntut-penuntut yang berilmu dan berkelulusan hingga ke Menara Gading baik dalam dan luar negeri. Sesuai dengan moto sekolah, berdisiplin, berilmu ke arah kecemerlangan. Pasukan seterusnya ialah pasukan Sekolah Menengah Sofri Bolkiah diketuai oleh Dayang Nur Asurah binti Haji Miludin, pemangku pengetua dengan keramaian 123 orang peserta. Sekolah Menengah Sofri Bolkiah adalah sekolah menengah perempuan di daerah Tutong yang mempunyai visi ke arah kecemerlangan dan misinya ialah memaksimumkan keupayaan penuntut melalui pengajaran dan pembelajaran yang berkesan. Pasukan ke-78 Sekolah Menengah Muda Hashim diketuai oleh Cikgu Haja Rosmah binti Haji Kadir, pengetua dengan keramaian 150 orang peserta. Visi sekolah berusaha untuk meningkatkan kecemerlangan dari segi akademik dan CCA. Seterusnya diikuti oleh Sekolah Menengah Sayyidina Osman. Pasukan ini diketuai oleh Dayang Hamidah binti Haji Daud, pengetua dengan keramaian 180 orang peserta. Sekolah Menengah Sayyidina Osman letaknya di Kampung Bukit Beruang, Mukim Telisai, Daerah Tutong. Keramaian warga sekolah pada masa ini adalah 720 orang. Pasukan ke-80 Sekolah Menengah Tanjung Maya Tutong diketuai oleh Awang Aliuddin bin Abdul Rahman, pengetua dengan keramaian 250 orang peserta. Sekolah ini sentiasa menitik beratkan kepada dua perkara penting bagi mencapai visi sekolah, iaitu pertama, pembelajaran dan pengajaran
yang berkualiti. Kedua, iklim sekolah yang sentiasa kondusif dan harmoni. Pasukan yang ke-81 ialah Sekolah Menengah Pengiran Anak Puteri Hajah Rashidah Sa'adatul Bolkiah, diketuai oleh Dayang Hajah Murni binti Abdullah, mengetua dengan keramaian 100 orang peserta. Visi sekolah ini ialah ke arah sekolah pengindahan, mempromosikan kecemerlangan kendiri, manakala misi sekolah ialah memaksimalkan potensi pelajar melalui pengajaran dan pembelajaran yang berkesan selaras dengan falsafah pendidikan negara. Berikut, pasukan Maktab Anthony Abel Suria diketuai oleh Dayang Rahagi binti Deli, pengetua pegawai pelajaran kanan dengan keramaian 150 orang peserta. Maktab Anthony Abel adalah salah sebuah sekolah menengah kerajaan yang tertua di daerah Belai dan telah beroperasi sejak tahun 1959. Maktab ini dalam sejarahnya telah menghasilkan sebilangan sumber tenaga manusia yang cemerlang yang telah menerajui pentadbiran negara, ahli sukan negara dan bidang-bidang lain. Diikuti seterusnya oleh Sekolah Menengah Sayyidina Ali. Sekolah ini dari sekolah-sekolah kluster 6 diwakili oleh 80 orang pelajar dan guru-guru serta diketuai oleh Tuan Pengetua Cikgu Eni binti Sindai. Sekolah yang mempunyai lebih daripada 1,300 orang pelajar ini merupakan pusat tingkatan 6 di daerah Belai. Pasukan Sekolah Menengah Pengiran Jaya Negara Pengiran Haji Abu Bakar diketuai oleh Dayang Asmah binti Awang Tengah, pengetua dengan keramaian 150 orang peserta. Sekolah ini ditubuhkan pada 9 Mac 1987. Nama asal sekolah ini adalah Sekolah Momong Kuala Belai dan telah ditukar pada 22 Ogos 1993. Pasukan yang ke-85 ialah Sekolah Menengah Perdana Wazir. Pasukan ini diketuai oleh Dayang Hajah Nuraini binti Ibrahim, pengetua dengan keramaian 150 orang peserta. Sekolah ini ditubuhkan sejak 42 tahun lalu, masih kekal berpegang kepada moto sekolah tidak berputus asa dan visi sekolah penyayang menjana kecemerlangan. Pasukan ke-86 Sekolah Sukan diketuai oleh Awang Zaman bin Haji Kapar, pengetua dengan keramaian 100 orang peserta. Sekolah Sukan Kementerian Pendidikan mula ditubuhkan pada Julai 2003 selaras dengan kehendak Dasar Sukan Negara 1991. Sekolah Sukan dihasratkan menjana elit atlet pelajar yang kompetitif bersaing di peringkat serantau dan antarabangsa. Pasukan seterusnya ialah Sekolah Menengah Arab Laki-Laki Hasanah Bolkiah. Pasukan ini diketuai oleh Ustaz Haji Hasbi bin Haji Muhammad Suhaili, Timbalan Pengetua. Bangunan Sekolah Menengah Arab Laki-Laki Hasanah Bolkiah sekarang siap dibina pada tahun 1967. Pasukan ke-88 Sekolah Agama Arab Menengah Perempuan Raja Isteri Pengiran Anak Damit
diketuai oleh Ustazah Dayang Haja Sarimah binti Haji Ahmad Pengetua dengan keramaian 125 orang peserta. Visi sekolah mewujudkan bangsa Brunei yang beriman, berilmu, berkemahiran dalam pelbagai bidang untuk kesempurnaan dan kebahagiaan hidup di dunia dan akhirat. Diikuti seterusnya oleh pasukan Ma'had Islam Brunei diketuai oleh Ustaz Haji Samsul bin Haji Omar dengan keramaian 150 orang peserta. Visi ke arah melahirkan para cendekiawan Muslim sejati. Misi beriltizam dan komited menerapkan pendidikan yang mantap dan menyeluruh, yakni duniawi dan ukhrawi, kepada pelajar-pelajar dan warga sekolah melalui pengajaran dan pembelajaran serta kepimpinan yang berkesan. Pasukan ke-90 Sekolah St. Andrew diketuai oleh Awang Chong Ah Fok, Timbalan Pengetua, dengan keramaian 120 orang peserta. Sekolah ini sentiasa mengadakan perubahan selari dengan perubahan pendidikan semasa dan terus gemilang dengan motonya Courage and Love. Seterusnya ialah pasukan sekolah St. George's. St. George's diketuai oleh Song Kin Fa, pengetua, dengan keramaian 100 orang peserta. Dengan bermotokan, penuntut cemerlang, negara terbilang. Pasukan seterusnya sekolah St. Margaret diketuai oleh Awang Ko Hong Pua, pengetua, dengan keramaian 130 orang peserta. Sekolah ini telah ditubuhkan pada tahun 1956. Tenaga pengajar di sekolah seramai 55 orang. Pasukan yang ke-93 ialah Sekolah St. Angeles. Pasukan ini diketuai oleh Cikgu Zulkifli bin Rai, pengetua, dengan menurunkan seramai 35 orang peserta. Pasukan seterusnya Sekolah Chung Hua diketuai oleh Dayang Mazlin binti Othman, Public Relations Manager, dengan keramaian 116 orang peserta. Sekolah Menengah Chung Hua Bandar Seri Begawan telah ditubuhkan pada tahun 1922 dan merupakan sekolah swasta yang terbesar di negara ini. Diikuti oleh Sekolah Seri Mulia Sarjana. Pasukan ini diketuai oleh Awang Sabumun K. Anthony, Ketua Disiplin Penuntut, dengan keramaian 117 orang peserta. Sekolah ini bahagian menengah ditubuhkan pada tahun 2001 dan keramaian penuntutnya pada ketika ini adalah seramai 769 orang. Berikut pasukan sekolah menengah Nusa Laila Putri diketuai oleh Dr. Pangeran Amir Muhammad Yusof bin Pangeran Abbas Al-Haj, School President, Penasihat, dengan keramaian 200 orang peserta. Sekolah ini merupakan institusi pendidikan swasta yang dikendalikan oleh anak pribumi sejak 36 tahun lalu dan berkhidmat kepada negara melalui pendidikan sekolah rendah dan menengah dengan mengutamakan pendidikan agama dan Al-Quran serta memperkukuh konsep MIB. Pasukan seterusnya ialah Sekolah Menengah PGGMB Kampung Sungai Akar. Pasukan ini diketuai oleh Awang Sikun bin Rayun, pengetua, dengan keramaian 150 orang peserta.
Pasukan ke-98 Sekolah Pembelajaran Tinkerbell diketuai oleh Lidul Rahmah binti Abdullah pengetua dengan keramaian 80 orang peserta. Pasukan yang ke-99 ialah Yayasan Sultan Haji Hasanah Bolkiah. Pasukan ini diketuai oleh Haji Zainal Abidin bin Haji Muhammad Ali, ahli lembaga pengarah dengan keramaian 260 orang peserta. Slogan Yayasan Sultan Haji Hasanah Bolkiah ialah kebahagiaan dipupuk, kejayaan ditanai bersama membina bangsa cemerlang. Pasukan yang ke-100, Gabungan Syarikat Penerbangan Diraja Brunei Sendirian Berhad diketuai oleh Awang Aji bin Putih, Ketua Perkhidmatan Korporat dengan keramaian 150 orang peserta. Gabungan Syarikat Penerbangan Diraja Brunei terdiri daripada Royal Brunei Catering, Brunei International Air Cargo Center, Mulaut Abattoir dan Abacus. Penerbangan Diraja Brunei beroperasi sejak 1975. Diikuti seterusnya oleh pasukan Telekom Brunei Berhad, Telbru. Pasukan ini diketuai oleh Haji Omar Ali bin Haji Abdullah, pengurus AM dengan keramaian 120 orang peserta. Seterusnya, pasukan Data Stream Technology DST diketuai oleh Awang Idris T. Vasi, CEO dengan keramaian 200 orang peserta. Dalam era komunikasi, kumpulan DST akan terus berusaha meningkatkan pembangunan ICT dalam membawa negara ke mata dunia. Pasukan seterusnya ialah pasukan Majlis Wanita Negara Brunei Darussalam diketuai oleh Pengiran Datin Peduka Hajah Mariam binti Pengiran Haji Mentarsan yang dipertua dengan keramaian 120 orang peserta. Majlis Wanita Negara Brunei Darussalam bertekad menggembleng tenaga dalam memperkasa wanita dalam pembangunan negara. Pasukan ke-104 Majlis Belia Brunei Darussalam diketuai oleh Awang Muhammad Zafri Arif bin Muhammad Zain Arif, Setiausaha Agung Tertinggi dengan keramaian 200 orang peserta. Majlis Belia Brunei Darussalam ingin menjadikan belia negara ini sebagai belia berjiwa besar yang mempunyai semangat patriotisme yang kental dan jitu. Pasukan yang ke-105 ialah program Belia Cinta Tanah Air. Pasukan ini diketuai oleh Haji Malik bin Haji Muhammad, pengarah belia dan sukan dengan keramaian 290 orang peserta. Program ini mula diperkenalkan pada tahun 2006. Selama 7 tahun program ini berjalan dengan jayanya, dengan tujuan utamanya adalah untuk meningkatkan lagi semangat kenegaraan dan kekitaan di kalangan belia dalam kehidupan bermasyarakat di negara Brunei Darussalam. Selain daripada itu, program ini juga untuk mengekalkan keberkesanan hidup bermasyarakat, beragama dan bernegara. Seterusnya, Pasukan Persatuan Pembela
diketuai oleh Dr. Haji Azhar Sahibul dan diketuai oleh Awang Haji Roslan bin Haji Hamdan yang dipertua dengan 200 orang peserta. Mereka bergiat dan berbakti kepada negara dalam berbagai bidang dan profesi. Diikuti oleh pasukan Persatuan Bekas Peserta Rancangan Kapal Belia Asia Tenggara dan Jepun, Persatuan Bersatu, diketuai oleh Awang Muslim bin Haji Abdul Hadis, timbalan yang dipertua dengan keramaian 55 orang peserta. Pasukan ke-108 Persatuan Bank-Bank Brunei diketuai oleh Awang Haji Abdul Aziz bin Muhammad Kasim, Pengarah Urusan Kerajaan, dengan keramaian 100 orang peserta. Institusi-institusi dalam persatuan ini tetap teguh memberikan pelbagai sumbangan dan komitmen kepada negara. Seterusnya ialah Persekutuan Radio Amatur Negara Brunei Darussalam diketuai oleh Meja Bersara Haji Taman bin Haji Lampo, Timbalan Presiden, dengan keramaian 50 orang peserta. Persekutuan Radio Amatur Negara Brunei Darussalam adalah sebuah organisasi bukan kerajaan yang berorientasikan aktiviti pembelajaran elektronik dan perhubungan menggunakan radio melalui penerapan sebagai hobi. Pasukan ke-110 Dewan Perniagaan dan Perusahaan Melayu Brunei diketuai oleh Awang Haji Muhammad Razali bin Haji Johari yang dipertua dengan keramaian 100 orang peserta. Pasukan seterusnya ialah Pasukan Parti Pembangunan Bangsa. Pasukan ini diketuai oleh Awang Muhammad Abdullah Peter bin Abdullah Saging, Ahli Majlis Tertinggi, dengan keramaian 200 orang peserta. Visi Negara Brunei Darussalam sebagai sebuah negara Melayu Islam Raja, aman dan makmur serta mendapat keampunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pasukan Pengawasan Kejiranan Kampung diketuai oleh ASP Pangeran Haji Abdul Salam bin Pangeran Haji Abdul Ghani, pemangku Ketua Unit Perhubungan Awam Polis, dengan keramaian 120 orang peserta. Pengawasan Kejiranan Kampung ditubuhkan pada 28 April 1989 di Kampung Madang. Seterusnya ialah Pasukan Dewan Perniagaan Tionghoa diketuai oleh Awang Liu Yinqiang, timbalan yang dipertua dengan keramaian 120 orang peserta. Dewan ini berperanan memeduli kebajikan sosioekonomi ahli-ahlinya dan berfungsi sebagai titian antara masyarakat Tionghoa dengan kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertua Negara Brunei Darussalam. Pasukan seterusnya, Persatuan Bekas Kaki Tangan Kerajaan Daerah Tutong Pakatan. Pasukan bergabung diketuai oleh Haji Muhammad Zain bin Tengah yang dipertua dengan keramaian 100 orang peserta. Persatuan ini ditubuhkan pada 14 September 1994. Diikuti seterusnya oleh Pasukan Masjid Al-Muhtadibillah Kampung Sungai Kebun, diketuai oleh Awang Abu Samah Syukri bin Haji Muhammad Hussein, Ketua Imam Masjid, dengan keramaian 80 orang peserta. Pasukan ke-116 Masjid Perdana Wangsa Haji Muhammad Kampung Setia diketuai oleh Awang Haji Mazlan bin Maimun, Ketua Imam Masjid, dengan keramaian 100 orang peserta. Pasukan terdiri daripada gabungan jawatan kuasa Takmir Masjid, Masjid Perundingan Kampung Setia A, Setia B, Tarapau dan guru-guru kelas Mukaddam dan Al-Quran.
Seterusnya ialah pasukan kelas dewasa agama Al-Quran Aflahal Mukminun. Pasukan ini diketuai oleh Mudim Haji Metasin bin Haji Metusin, mengerusi dengan keramaian 220 orang peserta. Objektif pasukan ini di antaranya ialah menggalakkan orang ramai untuk terus menjadikan pelajaran Al-Quran khususnya sebagai amalan sepanjang hayat. Pasukan berikut, Dewan Perniagaan India diketuai oleh Awang Haji Nazir Ahmad Zakaria yang dipertua dengan keramaian 100 orang peserta. Pasukan seterusnya ialah Persatuan Warga Negara Malaysia. Pasukan ini diketuai oleh Awang Simon D. Gallen, Presiden, dengan keramaian 60 orang peserta. Pasukan ke-120, Pasukan Persatuan Masyarakat Indonesia Permai, diketuai oleh Acik Prasojo, Ketua Persatuan, dengan menurunkan seramai 100 orang peserta dan memakai pakaian nasional Indonesia batik dan pakaian tradisional. Permai ditubuhkan rasmi pada Jun 2006. Anggotanya terdiri dari warga masyarakat Indonesia yang tinggal di negara Brunei Darussalam dengan berbagai macam profesi pekerjaan. Berikut ialah Persatuan Philippine Association in Brunei, yakni Persatuan Warga Negara Filipina, diketuai oleh Edel B. Bartholomew, Presiden, dengan keramaian 100 orang peserta. Pasukan seterusnya ialah pasukan pembaca Iqra. Pasukan ini didahului oleh kumpulan hadra seramai 28 orang dari Sekolah Menengah Pendatu Seri Maharaja, Mentiri. Pada tahun ini, pasukan pembaca Iqra dianggotai oleh seramai 28 orang yang terdiri daripada pegawai serta belia-belia gabungan dari pelbagai agensi termasuk agensi kerajaan, pasukan beruniform dan persatuan. Pasukan kumpulan pembaca ikrar pada tahun ini diketuai oleh Awang Abdul Muiz bin Mokhtar, pekerja tingkat 3 Kementerian Perindustrian dan Sumber-Sumber Utama. Dengan memertabatkan tema Negaraku Brunei Darussalam, pasukan ini juga dihasratkan untuk menjadi contoh kepada masyarakat kita ini, terutama dalam sama-sama mengangkat imej negara serta lebih bertanggungjawab, bermotivasi tinggi, patuh kepada undang-undang dan berdisiplin serta menyemaikan rasa cinta terhadap agama, raja, bangsa dan negara.
Sebagaimana jua yang dihasratkan oleh negara, masyarakat Brunei terutama generasi belia akan menjadi model insan yang berkredibiliti dan mantap dari segala aspek. Pada masa yang sama, belia-belia tanah air adalah aset negara yang tidak ternilai. Belia inilah yang akan menjadi penggerak dan jentera terhadap pembangunan negara, khususnya dalam sama-sama meningkatkan dan mengukuhkan sosioekonomi tanpa meninggalkan tanggungjawab sebagai belia yang berpendirian teguh, berilmu dan beriman sejajar dengan ajaran agama Islam. Acara seterusnya ialah lafaz ikrar Hari Kebangsaan oleh 28 orang peserta pilihan daripada pelbagai agensi dan pertubuhan dalam masyarakat dan diselajurkan dengan laungan takbir Allahu Akbar sebanyak 3 kali. Lafaz ikrar diketuai oleh Awang Abdul Muiz bin Mokhtar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Acara seterusnya ialah persembahan padang yang dimulai dengan menghidangkan pelbagai corak dan bentuk yang mempunyai makna tertentu. Segmen persembahan berkonsepkan masa sebagai teras pengurusan kegiatan pembangunan ekonomi dan sosial negara melalui pembentukan imej serta pergerakan setempat. Persembahan ini menjunjung tinggi azam kebawah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertua Negara Brunei Darussalam dalam menjadikan Negara Brunei Darussalam sebagai sebuah negara zikir, mempelbagaikan ekonomi negara, mempertahankan alam sekitar dan mempunyai sumber tenaga yang bertahan saing di samping usaha berterusan untuk manfaatkan hasil bumi untuk kepentingan negara. Persembahan padang ini disertai oleh seramai 7,700 orang peserta yang akan menggunakan peredup kereta berbagai warna sebagai props persembahan. Ia mempunyai makna tersurat dan tersirat yang cara keseluruhan menggambarkan tak setia pada negara. Persembahan ini menggabungkan pergerakan cergas dan bertenaga yang menggambarkan dinamika negara Brunei Darussalam sebagai sebuah negara yang berdaulat dan merdeka. Dalam masa yang sama, bersedia bersaing dalam pelbagai bentuk cabaran dan hambatan demi membangunkan negara yang tercinta. Persembahan juga diikuti oleh pertunjukan udara dari tentera udara di Raja Brunei. Demi masa, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian, kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh, dan mereka pula berpesan-pesan dengan kebenaran serta berpesan-pesan dengan kesabaran.
orang. Alhamdulillah. Alhamdulillah, audio penonton yang dihormati sekalian, sebentar tadi wadah kita dapat menyaksikan tadi persembahan perbarisan lalu dan juga persembahan padang yang mengimpunkan hampir daripada 20,000 orang. Dan alhamdulillah, audio penonton yang dihormati sekalian, kelihatan pada ketika ini Kebawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Minda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam serta kerabat terjalan berkenan menerima junjung ziarah bersama dengan peserta-peserta DKA, peserta-peserta bacaan ikrar, peserta-peserta ikrar dan serta ketua-ketua kumpulan masing-masing. Inilah peluang buat mereka menatap wajah raja yang kita kasihi, raja yang kita cintai, Kebawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Minda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Tahniah diucapkan kepada mereka yang sama-sama memeriahkan, menyemarakkan dalam upacara sambutan Hari Kebangsaan Negara kita Brunei Darussalam bagi tahun 1433 Hijrah bersamaan dengan 2012 Masihi dengan temanya pada tahun itu Negaraku Brunei Darussalam di Taman Haji Seri Muda Marali Saifuddien Bandar Seri Begawan yang penuh dengan gilang-gemilang, yang penuh dengan warna-warni memenuhi di Taman Haji Seri Muda Marali Saifuddien Bandar Seri Begawan ini daripada generasi warga emas hinggalah ke generasi kanak-kanak yang turut sama melibatkan di dalam perbarisan lalu di hadapan Kebawah Duli Maha Mulia serta persembahan padang sebentar tadi dengan imej grafik yang telah pun dipamerkan menghimpunkan 7,700 orang sama-sama memeriahkan di dalam suasana sambutan Hari Kebangsaan Negara kita Brunei Darussalam pada tahun ini. Dan alhamdulillah, dengan adanya usia 28 tahun, sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam dapat mencemerlangkan lagi dan juga menggemilangkan lagi dalam suasana dan juga sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam. Dan mudah-mudahanlah dengan adanya perkembangan ekonomi akan dapat mempertahankan syiar Islam serta mempertahankan juga dalam kebudayaan serta sosioekonomi di negara kita Brunei Darussalam. Dan alhamdulillah pada ketika ini, audio penonton yang dihormati sekalian, Kebawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Minda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berangkat untuk meninggalkan majlis dengan kenderaan khas. Dan inilah yang kita harapkan dengan adanya kepimpinan Kebawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Minda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam akan dapat membawa keberkatan kepada negara kita ini dengan adanya ajaran agama Islam yang dibawa oleh Rasulullah SAW dan juga pegangan hidup kita itu Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW sebagai panduan kita dan juga sebagai tunjuk arah kita untuk mencapai kecemerlangan dan juga kemajuan di negara kita Brunei Darussalam.
Inilah pengalaman yang manis bagi kita di tahun 2012 ini di dalam upacara kemuncak Hari Kebangsaan Negara kita Brunei Darussalam. Walaupun dalam keadaan cuaca yang panas, tetapi tidak melenturkan dan juga menambahkan semangat lagi kepada orang-orang kita untuk lebih bersemangat dan juga untuk maju ke depan demi untuk mencemerlangkan dan juga demi untuk memajukan lagi kemajuan di negara kita Brunei Darussalam untuk diperkenalkan ke mata dunia. Dan alhamdulillah, auda penonton yang dihormati sekalian, seperti mana yang dapat auda saksikan tadi, bermula daripada upacara perbarisan dan juga hinggalah di acara kemuncaknya di dalam persembahan padang daripada image-image grafik yang telah pun dipamerkan, yang memberi erti kata lain, memberikan gambaran mengenai dengan kebudayaan serta kemajuan yang terdapat di negara Brunei Darussalam daripada masa dan juga negara zikir serta logo yang telah pun dipamerkan sepanjang sambutan Hari Kebangsaan.